kawasan-kawasan yang bertumpuk berwarna merah ni. Tugas malam ni ialah kita akan bergerak daripada satu kawasan ke satu kawasan yang lain untuk menghapuskan musuh, dan penggerakan tu kalau boleh kita minta tolong buat donat lah. Buat banyak nyamuk dalam tu. Pusing, pusing, pusing keluar. Tak perlu masuk kampung sebab kadang-kadang enemy tak ada dalam kampung. Dia ada kat keliling kawasan circle tu je eh. Apa pun, all the best. Buat nyamuk. Ubat nyamuk. Dah boleh jalan dah. Baik mana? Mana apik ni? Yalah lah squad. Mana apik ni? Jalan lagi. Gini. Engkau kan team leader, kau pergilah bawa team kau. Eh bukan kata apek ke bawa? Apek? Mana ada apek? Aku dengar apek ni. Mana ada apek? Mana dia? Ya ke aku pergi tu apek ni. Tak masuk-masuk aku tanya mana apek. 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 Itulah ha, nama dekat-dekat apek. Apek. Kamu. Katanya. Baik-baik-baik. Nina medik juga eh. Nina medik, Abah medik, saya combat medik. Medik Nina kan? Nina pun tu medik eh? Medik-medik. Semua rifle semua bawa silencer tu. MG saya ada dua kan? MG saya ada Rush J dengan Nak tu. Ui! Ui! Yang benar. Astaghfirullahalazim. Bukan je teman. Okay. Kita sekarang pukul 8. Kita nak gerak. Operasi kita pada hari ini adalah operasi siput. Siput. Operasi? Buat nyamuk. Operasi siput. Nyamuk. Lingkaran nyamuk. Oh, operasi nyamuk. Ah, operasi nyamuk. Boy. Alright, jom kita sepah. Sepahkan saki baki eh. Okay, kita bergerak arah south. Saya nak appointment. Tadi siapa lah? Mat. Tak, dia tak on set tag. Dia tak on set. Allah. Dia takut je. Siapa lagi tak ada set tag? Seram je. Eh, takut je. Tapi dia punya tu dah on dah. Belum tadi. Tak ada. Belum siapa yang tak ada dalam hutan tu? Ada lah? Adanya Haziq ada kena duduk dekat-dekat. Semua dah ada set tag bawah tu eh. Okay, start buat tu. Kita start dengan saya nak buat tu kat sini. Abang, abang yang nak belakang, okey? Engineer betul. Engineer betul. Engineer patut saya nak masuk. Recommend, ada recommend tak? Batu belah mana tu? Eh, batu situ. Member pening. Aduh. Sekejap lah, masuk batu. Okay, batu refer, refer mana sekejap? Tak ada. Okay, batu. Lagi MG, MG batu sini. MG ada dua? Haa, MG. Sama MG kedua ada. Okay, Rasjeh. Aduh, lebay pula. Oh, lebay masuk, lebay masuk. Asyik apa, Zik? Saya refer main tu. Juan? Ni dah belakang sekali ya. Ni Juan. Aziz, buat tu belakang Aziz. Juan? Bye. Eh, reverse sikit, reverse sikit. Okay, bawa lah senang nampak. Okay, lepas tu Rasjeh. Jadi siapa? Ni kau buat apa ni? Confused lah. Ha? Confused? Apa kau confused lah? AMG eh?
Ha, ya. Yeah. Mat MG, Mat MG. Ha, combat. Abang... Abang medik. Abang medik. Full medik kan? Nina dengan medik ke duduk belakang. Yeah. Okay, saya, lepas tu Mat. Okay lah. Okay, dah jalan. Ingat kawan-kawan masing-masing ya, lepas apa? Tak nak bertukar-tukar. Pening. Apa kau buat JP? Eh, dah jalan. Tak. Alah, stop. Dah tukar jalan belahan. Pusing, U-turn. Point man, U-turn eh. Pusing lah. Janji aku tak pening. Jom, point man, sana. Sini. Habis jalan. Dah pergi depan. Yang mana kat depan sekali tu pergi potong ke depan. Lagi. Dah betam. Nina dengan abang je kat belakang. Aduh, lama lah kurang. Saya nak engineer depan sekali. Belakang engineer tu Haziq. Lepas tu MG. MG siapa yang haras je? Haa, saya tuan. 10 meter, 10 meter. Macam mana? Ya, jalan. Ingat depan awak siapa je. Senang. Allah. Dah berlaga-laga ni, Haziq. Lagi lah 10 meter. Tuan, mission malam ni nama apa tuan? Operasi nyamuk. Ubat nyamuk. AP, siapa cakap IC dalam squad ni? Yes, Rina. Ah, ingat tu. Ada orang live ke? Rina? Ada. Nak keluar ni, ha? Nak keluar? Cakap betul, ada orang live ke? Nina. Ada. Kita kena cakap, nak set up talent semua ni. Amboi, talent apa tu? Okay, talent. Kita in action, talent. Kita nak keluar. talent. Semua yang ready, talent. Hello. Ready. Okay, action. Okay. Ya, jalan. Gerak. Anggota semua, 10 meter. Terima. Apa benda? Terima, tuan. Aduh. Aziz, okey tak Aziz? Engineer minta lari jauh sikit, senang ah. Hai. Jauh sangat. Sebab kita masuk hutan, tak nampak member depan tu. Pisang. Kita dalam operasi. Bapak nyamuk ni, boy. Apa benda kamu cuba lakukan ni, P? Aku tak pernah lalu sini. Repel. Oh. Alah. Sekerat je, lompat je lah. Eh, patah kaki. Kau patah kaki, cikgu. Okey tak okey Zik? Okey. Cuma nak kena jaga jarak kan. 10 meter. Jalan depan. Awak kat depan tu. Luar kat depan lah. Terus saja. Eh, apa sah bukit ni tinggi sangat ni? Bukit kepung barangkali tuan. Taklah, aku tak pernah ikut dulu. Aku pernah naik je tu. Aku tak pernah. Alright guys, so malam ni kita akan eliminate segala enemy yang ada dekat dalam map ni. Aziz ni dah betul yang depan. Sekejap 10 meter. Okay, so malam ni kita akan pergi kat bulatan ni, bulatan merah. Okay, soalan dibuka. Sampai kat river tu je. Hari ni soalan pendek ke? Dah makan belum? Sudah, Wan. Siapakah Perdana Menteri Malaysia? Zon M.
Soalan susah sikit ke? Durian mahal tak? Murah. Dengan jawapan sekali pendek tuan. Appointment ni. Oops. Eh, Haziq engineer kan? Saya rektor kan? Bila pula Juan jadi ni lah? Tadi bukan Juan masuk lambat je? Awal tuan. Kau empat orang tadi dengan aku tadi eh? Haa, ya betul. Okey, aku confused lah. Tuan, kalau saya jalan bawa selfie stick ni boleh tuan? Bawa apa? Selfie stick. Nak selfie? Okay, senang nak di tag ID ke tak payah? Tak payah, peluru sampai kat kau nanti. Copy tuan. Aduh, come on. Ada soalan-soalan yang best. Ah, damn. Siapa paling muda sini eh? Takkan aku seorang eh? Ah, dari apa umur? Eh, depan sekali siapa? Juan. Finally, kembali Rafiq Rahimi. Oh. Tahu lapan-lapan. I'm tak main ke ni nak. I'm dia letih lah. Kesian dia bagilah dia rest sedikit sebanyak kan. 9-3. Yo Zul, hi Zul. YouTuber punya viewers, hi. Facebook, Facebook 9-3 ke? YouTuber. Yeah! Bayar anak aku tu, boy. Wow, steady lah. Mission apa pula malam ni? Malam ni mission kita nak eliminate Saki-Baki musuh dekat Bandar Song Nong. Apa yang dah kahwin ni? Bandar Song Nong ni. So, kita akan... Oh, Aziz dah kahwin. Anak apa? Anak pula ada ni. Kau kahwin eh? Eliminate. 2016, 2 tahun. Waalaikumsalam Syah. Wow, eh viewer dan moderator tolong share Nina punya live stream. Okay, full dekat area tepi tu. Tengok dulu. Kita hantik. Share lah bersepah macam mana sekalipun kau share lah. Komen share je. Tak kisah tak apa. Share. Crossing dulu. Copy, crossing. Ayuh nak crossing ya? Okay, Haziq crossing. Juan, crossing Juan. Copy Juan. Okay, yang lain jom crossing. Terima Juan. Hello.
Eh, yang depan tadi jalan tu, gerak tu. Appointment jalan-jalan. Eh, Aim. Asyik buluh. Tak payah dia pergi lah esok lah. Tengok macam mana. Sungai, sungai buluh ke, Aim? Sepatutnya komisen di kereta-kereta. Apa tu? Tak dengar. Aim, Aim. Aim pernah makan tak nasi... Ah, apa panggil? Tak, kita dah gerak aja. Poin dia jalan. Dekat Sungai Buloh. Ada satu restoran ni. Dia tak jauh daripada Sungai Buloh punya hospital tau. Sedap gila dia punya nasi. Apa yang tanya tadi? Siapa eh? Alah, nasi apa eh? Lupa lah. Tapi memang sedap gila. Nasi, kari, ayam. Sempoi je dia punya tu. Oh, tak pernah. Ya, tapi nanti lah orang bagi lokasi Aim kalau nak nak try pergi sana boleh ke. Sedap lah. Saya tinggal kolam tadi. Dia duduk dekat... Eh, Kenji, kau ni dah kenapa? Aku ban kau jap lagi. Serabut lah kepala aku. Sabar, Aim. Kenapa ni? Kenapa benda ni? Ini apa benda ni? Latihan pengangkap ke apa ni? Latihan pengangkap. Hello? Next catch up content. Yang lupa apa, ha? Chan mani chan ke? Baby shark du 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 du. Aduh. Come back. Okay, hi. Aduh. Alamak, lupa nak whisper eh. Ah, Moset whisper pasang je plug. Kopi, kopi. Atris aku ni dah hangit aku rasa. Uish. Petang tadi tak ada orang record eh? Memang apa mana sempat. Pergi tuan? Tuan, untuk kita berada di fasa kedua kan tuan? Tak perlu record kan tuan? Apa maksud tak ada record kan? Tuan Rapid kata kita berada di fasa kedua yang mana kita hanya memusnahkan kawasan merah tu saja. Oh, okey. Betul tu. Sebab first round tu memang kita kena dapat ke intel bila dah habis semua tu. Tak payahlah kot pakai CV tu. Kita just masuk dan hapuskan lah. Senang. Oh, tak payahlah interpreter semua. Okay, ada dah habis eh? Betul-betul. Tak payah interpreter pun semua tu dah. Habis siang pun doi lah. Ha, kalau berani pergilah. Masuklah kawasan bulatan yang kecil-kecil merah tu kan. Ha, masuk solo. Boleh. Buat NG tu kan. Rainbow. Tuan, dalam formation kita sekarang ni ada 8 orang eh? Wish ada ular lalu dia selamba je jalan. Ayah jalan je le. Tu ular tu. Ada. 9, lebay tu pun sampai tu. Oh, lebay dia tak masuk permission lah. Nampak dia dalam dia ni dah lama mati. Ini namanya simulator askar kan Nina kan? Apa maksud awak? Maksud saya, saya tengah kira kedudukan. Saya posisi saya sekarang ni. Saya tengok kat chat attack ada 9 orang tapi dalam kolom permission kita ada 8 orang. Siapa yang tanya ni? Yang tanya pun? Abang. Oh, abang. Orang pakai radio. Macam mana eh? Masa radio tu nak panggil lu, panggil nama dulu lah. Baik tuan. Asyik aku asyik tanya tuan nak buat macam Faiz boleh tuan? Ah, Faiz kepada AP? Ah, aku boleh lah. Ada Faiz kan? Faiz awak kat mana? Saya kat sini lah. Oh, saya tengok awak dah beli kamera eh. Awak beli kamera eh. Sekarang awak live stream nampakkan orang eh. Aduh. Eh, dia ada join lagi ke? Ada
Ada last kali dia kena marah Nina tu masuk division lah. Tak tahu lah pun. Tak apalah. Eh, Bill masa Nina marah dia. Dia tak marah dia. Jaya marah dia. Tak silap ni lah. Nina bagi dia dekat air mah tu je. Epi suggest lah siapa nak red team blue team kan, senanglah nanti tu je. Ha, red team kita buat depan ni lah. Saya red team masa start daripada depan Juan, Haziq red team, Rasji red team, saya red team. Dia kena ada seorang MG tau dalam satu squad tau. Tahu. Alright, nice. Atau medic pun duduk seorang-seorang ni. Eh, kejap AP. Medic kan? Ha, okey lah. Tak apa. Combat medic. Fully medic, abang. Baiklah. Rasa dia bercakap di sini. Tuan Abel tak masuk grup ke? Abel? Masuk grup apa? Oh, Abel tu. Masuk merah. Rasji merah. Juan merah. Mat ayah lah Mat, mana-mana hijau tu Mat. Hijau tu medik Mat. Merah berdarah. Kali pun sedap, isap ada flavor dia. Ah, Nina isap vape mana Nina? Soalan apakah? Kali-kali jawab lain flavor. Aman, aku tak layan freebase dia, aku isap sekarang. Oh, dah habis makanan ke apa? Manis sangat-sangat sebab tu cepat ingat. Ya, aku rasa sebab dia manis lah. Azwan, Nina bukan tak buat lagi. Nina boleh buat. Tapi Nina cuma tak ada masa yang sesuai untuk buat drum cover tu. Oh, panjat betul-betul panjat. Bila Nina buat drum cover tu, Nina betul-betul kena ada time ni. Tak tahu lah kalau jumpa panjat, tak pernah pula try. Apa? Jadut kau, Nina. Eh, pun kat depan lah. Tak dapat apa lah. Pun. Saya tuan, Juan. Juan pun main tadi ya? Ya, tuan. Drum cover kan, macam contoh kan. Macam Nina nak try. Abang check this. Buat, Rasi dia on sound. Buat ni kan, nak tu try buat apa drum cover ni lah, memang tak ada time lah. Ada malam je, malam-malam je nak ada free. Pagi memang idak lah. So, tu lah Azwan. Tengok lah macam mana kalau ada time. Nanti memang buat drum cover lah. Tapi tak tahu lagu apa. Apa biasa soal ni dengan petah lagi tu? Free bass. Soal ni nikotin dia. Nikotin dia lain macam boy. Nikotin dia berat sikit lah. Yang free bass tu dia tak pakai Sonic, dia pakai nikotin biasa je. Sonic dia pakai Spanish kat lah. Tak lah. Siapa tu? Juan? MG. Lebar dia pecah lima lima. Lebar dia pecah. Lebar sedih untuk diterbangkan. Terbangkan. Hole, semua hole. Copy. Allah. Ada di sini kat bahasa. Ini biasa susah tak orang open kat sistem. Pakai soalan lah. Bukan Hazard nak kasi dia punya kerana kau ikut saat tu. Tak nak aku. Hazard. Bangsawan, aku tak main flavor Malaysia ni buat. Aku isap flavor overseas je. Come on lah, tengok lah. Look at my standard lah, brother. International. Paling busuk aku isap kan. Flavor ni kau tahu tak? Flavor Indonesia. Paling busuk lah. High standard, ikutkan standard aku isap lagi US je. Mana ada aku ni? Ada mission ke malam ni, Ayum? Ada mission kita nak hapuskan saki-baki musuh. Jana lah, pergi depan je lah. All back. Semua lima ni merah ni. Group red team. Mat masuk red team, Mat. Rasjie buat engineer sini.
Apa? Oh, sudut-sudut tu tepi tu. Sudut tepi tu buat emptiness. Macam diorang ada dekat arah sana je. Tadi petang tadi saya dah masuk kat kawasan ni tu kan. Takut diorang trigger. Siapa MG satu lagi? Dia masuk seorang tadi. Mat, awak ikut saya, Mat. Lepas tu kena tembak sama mati. Kopi tu kan? Betul dia. Kita apa, kita tengok keliling jap. Tapi eh, rasanya dia orang akan datang kat sebelah kanan kita. Menghala ke west, south west. Okay. Tadi pun dia orang kat belah-belah north. Rasanya dah pandang hala ke north west. Terima. Dia masuk ke north. Kopi. Terus. Dia main lay-lay tuan. Dia enemy surface tuan. Kantoi ni tuan. Apa MG stay? Yang lain ni, ikut saya ni. Kumpul tuan. Permission tembak terus ke tu macam mana tuan? Siapa tu? MG eh? Mat tuan. Mat? Mat MG eh? Ya tuan. Nanti dulu sekejap. Awak dah nampak enemy eh? Belum lagi kalau nampak lah. Kumpul sekejap. Depan tu pelampak tu. Awak nampak tu. Dekat North West tu. Tersepot lah. Pasti nampak kot. Tadi dia nak cuba flank. Dia orang tak nampak kita tadi tu. North West terlalu ramai. Memang North West. Yang pilih semua kumpul kat saya ni. Dekat tuan ini. Happy. Ya saya. Nina dengan Abam, Nina dekat belakang lah. Tadi kita orang dapat tembak seorang yang cuba flank korang. Okay. So nak kita duduk, nak pecah dua tim. So nak kita orang duduk belakang lah. Boleh eh? Nina dengan siapa? Nina dengan Abam. Duduk medik duduk belakang. Okay. Okay, alright. Ya Abam, mana kamu? Nina, awak duduk kat sini Nina, belakang-belakang MG net ni. Okey, Sat. Apa ada orang plan MG ke tak ada orang perasan? Boleh. Nah. Sini kanan. Belakang nah, MG. Saya cover north east. Sebab tadi. Happy. Dekat arah north tu dia datang tadi flank korang. Huu, kita orang duduk kat depan tadi tu MG, lagi. Saya dah tak MG situ, nampak tu. Dia tak nampak. Ha, saya tak nak MG ni. Happy, awak nak setup berapa lama ni Happy? Tepi AO ni. Apa eh? Saya nak masuk. Tak dengar cakap radio. Saya nak masuk tapi tengok kawasan ni lapang ni saya ingat nak cuba play masuk tepi ni. Apa guna formation? Buka formation lah. Tak ada masalah nak lalu kawasan lapang tu buka formation. Buka ah. Pop smoke betul buka ni apa nama wave formation apa masalah dia. Tak dengar IP radio. Ramai tu nampak tu. Mana? Ha pergi tembak ah. Contact. Kalau boleh makan lah. Dia dapat aku dulu. Aku dah agak dah. Kontak dari mana ni? Sobat. Ya tuan. MG jaga perimeter masing-masing lah. Oh Nina tak mau cover lagi. Tak. Kita dari akan buat cover insyaAllah. Time yang bila kita free ni. Saya kita arah south. Kita masuk daripada tepi lah. So sekian lama ni Nina tak masuk. Hari ni masuk balik, dah down dah. Tuan update down. Eleh. Kau boleh jap. Ni macam ni, nak lepaskan tembakan ke apa ni? Dekat Norwest ni? Apa tu MG apa? Ya, rasi dia. Sekejap. Dia tembak kau ke apa? Kalau dia tembak kau, baru open. Dah tembak dah ni. Tapi still hold lagi. Boleh bertahan lagi. Dia betul-betul di hadapan muka saya. Berapa meter? Jarak? Jarak dalam 500. Itu jauh rasi.
On the way ke arah saya. Dia ready for aim. Sekiranya awak open fire, dia boleh take down. Boleh mati awak take down. Terima. Dia open fire, dia open fire. Oh, enemy close tu. Aku tak bawa keluar air plug. Aku akan pekak. Bam. Well, tak nampak enemy woi. Sebab tu enemy on northwest, not left. One of them. Abang ada mana abang? Abang? Abang dekat Puan Nina, dekat arah southeast. Tengah medik orang ya abang. Tengah cuba revive Puan Nina. Copy. Waalaikumsalam ikhwan. Allah. Enemy northwest. Masih ni lah orang nak share orang punya live stream. Berhati diri dengan lebay ni. Ganja close northwest. Lebay okey lah lebay. Jay, spray AMG tu. Enemy down. Dah clear belum, Lebay? Nak spray ni? Dah, clear.
abang, saya dah teruk ni bang. Siapa tu? Lebay. Ke abang tengah lebay. Sini. Lebay nak terang ke arah south, lebay. Copy. Sini belakang lebay. Come on. Kasih dia tempang. On the way. Lebay. Minta tolong aku dulu sikit. Baik. Cover, darah aku dah kurang ni, nak mati ni. Masuk darah eh? Dah, masuk. Tak apa, aku take cover jap. Raja, take cover. Ada enemies player. Terima. Kenapa tu? Abang. Ya. Yeah, yeah. Tolong quick lock tangan aku boleh tak? Quick lock pula ni apa? Ikat. Kalau rendam awal, kamu kadang-kadang kamu basuh apa sih? Oh, no way to down. Tak ada nak tak boleh nak basuh. Kerak dia tu keras. Selalunya kira rendam. Ada satu kali tu, dua kali tu kamu tak rendam. Pisang nak basuh macam mana? Oi, abang mana? Sebentar. Biji. Kita buat betul ni. Come on guys. Come on, cepat. Tapi kita kena faham, diorang ni budak-budak yang baru. So, kalau diorang masih survive, which is very good. Kenapa aku tak survive? Sebab aku ikut arahan squad leader duduk kat belakang, dekat-dekat. Leh-leh aku kena tembak. Dekat. Downside kalau duduk dekat dengan squad leader, macam ni lah jadinya. Saya dah expect lah, memang akan kena lah. Rasa macam mana lah kita? Lepas pun dah terbaik lah. Dah, lebay dah ni tolong revive dia. Nak tolong Panina ya. Lebay tengah stitching. Rompoh bagi lebar TV. Habis tenang ni. Tempo panggilan daripada Pertiwi. Pertiwi, jalan berita. Tempo, nampaknya kawasan sudah green. Terima Tuan Pertiwi, permission untuk komando SS Tuan Naim lapu diri Tuan malam ni. Terbaik Tuan Komando, terbaik. Ada seorang je dah lewu tu. Terima, minta tolong anggota gempur tanda kedudukan terkini untuk komando SS Aim bagi bantuan Tuan. Roger. Ponina tinggal jahit dah. CPR lah. Dah dah, tengah CPR. Let me. Pertiwi nak request airstrike dekat lokasi belakang kedudukan saya, Kampung Song Nang Tuan. Saya nak satu shot macam komando keluar daripada kawasan AO Tuan. Terima dulu. Kawasan Song Nang. Negatif Tuan, saya gurau Tuan. Minta maaf. Saya boleh tengok map lah. Copy. Komando SS akan menuju ke lokasi marker MG Nest. Minta tolong lapor kedudukan anggota medical kumpulan gempur Tuan. Saya sedia untuk memberi bantuan medical. Terima dulu.
Tolong apa eh? Hai. Rip, buat tujuh. Gempur-gempur panggilan daripada komando SS. Ten. Gempur. Ah, lokasi. Tuan Aim dekat MG Nest, Tuan Aim. Panggilan kopi, berada. Kopi. Kita rawat Nina dulu, kasi Nina up dulu. Nina dah clear, Tuan Aim. Terima kasih. Semua dah clear. Ya, semua dah clear. Aim bawa. Semua cari. Tak, semua dah clear ni. Enemy macam tu lagi-lagi tak nak aku eh. Enemy dia lain lah. Alah, aku tuan. Ini main kerja kanjau ni. Tak suka Nina, tolong stitch aku Nina. Aku dah biru badan. Dekat-dekat pun. Belum nampak, baru nampak tengok kan rasa ni. Apa itu? Sama lah, aku komando SS. Belum apa-apa lagi. So, satu squad ada down, Epi. Hari kedua main enemy je ni, boy. Oh, iya malam sekali ni. Dia kena... Macam belak ni lah, dia kena belanja lagi ni, Aim. Epi dia... Clear lah kawasan belakang tu. Eh, apa kata kita naik north kat utara base tu? Banyak gila tu. Kawasan tu besar kot. Ya. Alien tu. Alhamdulillah lah. Cepat sempat green. Pertiwi, panggilan daripada komando SS tu minta tolong bawa satu helikopter untuk LZRTB ke base untuk set up operasi terbaru tuan. Terima dulu. Terima. Heli akan sampai dalam masa 2 minit. Oh. So ni guys, ni adalah budak-budak baru yang kita gather. Iwan, Abam, Lebay, Rosji, Haziq. Pertiwi minta rujuk LZ, landing zone nasi lomak. Terima dulu. Terima. So yang masih kekang kita rasa daripada sebelah adalah Epi. Jai. Ada Andrew. Apple, siapa lagi ya? Merak. Merak online. Tapi dia masuk sini lah, tak apa. Tadi semua down dah. Tadi semua down dah. Sebelum Abang dengan Ras, sebelum down dan sempat ni lah, dah habis. Makan biskut. Ayolah, aku pergi masuk dalam tempat. Faham. Makan biskut. Biskut. Apa kena nama biskut ni? Begini habis. Epi, biskut keju. Epi, atas base tu besar. Bulatan dia besar amat tu. Sedap. Taling. Biskut keju. Rumah balik lah. Tuan Aim ni lah tadi. PUBG mode lah. Komando lah. Biarlah satu lagi. Aim. Pergilah satu lagi. Nak pergi satu lagi ni atas base tu. Taling. Jom. Tak puas lagi tuan. Shot. Oh. Kompo, ada shot. TV balik. Contact. Baik, nyok, baik. Abang check north east eh. Got the flank. Apa tu? Ayah, Mam. Peti, minta tolong RTB dulu, tuan. LZ Hot, terima dulu. Roger, LZ Hot. Reloading. RTB. Tak nampak apa lah.
Arah northeast, northeast. Copy. Hold fire, saya ke depan ni. Abang. Ya, yeah, puan. Stitching, please. Ya? Yeah? Stitching, please. Sekejap, saya tengah saya tengah lebay. Okey, lebay. Aih, itu. Tak cik tak okey. Good. Ah, stitch lah. Ada walking dengan apa nama kita tu? Dah. Oh, okey. Lagi. Oh. Tak ada musuh lagi. Cuba cek kat badan musuh ada. Ada nampak enemy ni, no is sama sama. Oi, pancit, pancit. Off on. Tu cucuk USB tu cabut daripada ni, daripada USB. Ah, okay. Ni. Nah. AP boleh panggil TV ke? LZ. Dekat dekat PC, dekat PC. Ha. Cabut. Cucuk balik. Lah lama tak boleh announce stream eh. Ha. Boleh. Boleh apa? I'm more sampai Apple lah. Pani nak tak lah. Ada siapa ada mungkin lah. Apa dia? Siapa nak mungkin. Tangan Aim perlukan sedikit rawatan. Ya. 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 Nak. Jangan akan berita gempur. Inting. Roger, 2 mic. Tekan kat tangan. Oh, Haziq tak belajar medical lagi eh? Aku dah tembak tadi Nina. Aku pengsan. Lepas tu bila aku nak rawat diri aku tak ada kecederaan. Tangan aku je yang biru. Aku heran tu. Hey. Ha, aku kena tembak. Aku pengsan tadi. Lepas tu bila aku, lepas aku tembak enemy tu dia mati. Aku check badan aku. Tangan aku biru lain tak ada merah. Aku pun macam pelik sekejap. Pelik tak? Ini tu. Aku pakai hack tu. Haji gelap. Hack ni hack. Nombor 8. Hack confirm. Let's go, let's go. Ke mana kita ni? Ah, PTV, PTV. Kita pergi satu lagi. Jalan jadi. Buat nanti kita tukar pilot kan eh. Roger. Markdown ke? Markdown ke? Markdown mana? Tak tahu lah. Markdown tu. Markdown mana, Man? Check Mark kat mana, Mark? Mark. Dalam heli. Rawat dalam heli. Baik. Dalam heli semua masuk heli. Tak payahlah tunggu gila-gila kat sini. Ada.
tolong cover. Saya tengah bawa mic ni. Ada apa depan ni? Oh, glitch. Okey, okey. Rasanya lah. Dia pakai halimunan ni mod tu. Go. Cuma dok all in eh? Nina in, all in. Apa? Ya, ya. Kau boleh masukkan darah dalam badan aku dalam ini. Nina blood. Tak boleh cakap. Dalam kenderaan aku lupa kan. Tak silap dalam kenderaan boleh tapi lupa macam mana. Boleh. Dalam kenderaan boleh. Interact. Ah, interact. Cari passenger tu punya nama. Medical menu. Ayah dah sampai ya, mam. Nanti aku. Jangan keluarkan dia orang tengah rawat. Sabar. Nak rawat panjang. Ambil. Dah boleh keluar ke? Jom. Orang tengah rawat dia. Tengah rawat panjang. Cicing. Ada mana, Be? Ada ke Ellie. Cara apa? Saja tanya. Masuk lah 1000 lebih ya. Mana ni? Tak. Kopi. Terima kasih abang. Apa mana abang? Abang DP abang? Abang mana abang? Abang mana ni? Abang luar ke dalam ini? Dekat Nina. Palo dan berdarah ni Nina. Luar. Dah keluar kamat ni. Tengok tempat lain bocor ni lah. Ui. Tak ada apa pun. Tak ada apa ke? Kalau nak hilang darah tu PAK lah. Bagi PAK kan Nina. Kesan-kesan perempuan lah ni. Ha. Dah keluarkan dia belum? Leh? Tak. Eh? Dah keluar kan lah. AP, saya bagi awak masa 5 minit untuk siap balik. Lepas tu kita gerak ke LZ Taragoyang lah. Ya, nak buat ni. Nak keluarkan mic. Kenapa tak ada keluarkan mic? Sekejap. Orang tengah try nak revive benda ni. Itulah, dah try unload patient ni kata no room. Bug. Boleh kan? No room lah. Sabar jap. Aku parking balik jap. Dah ada bug. Stand by. Kesian, man.
Defi dah mat tuan. Apa Aim? Oi. Aku ni pun tunjuk juga eh. Pisang, Mat. Pisang. Sian mak, injek dia ya. Ah, tak apalah, kita rawat lah kat sini ya. Kita DC kat jauh. Bulat besar ni lagi besar ke apa? Yang besar tu lah, paling besar tu. Weh, ni berapa jam nanti kan? Dia dah pukul berapa sebelah tengah? Mana mak? Kecil Aim. Kecil-kecil kan kau tak cukup makan. Yang kecil tadi pun tak boleh nak makan. Tak tahu aku nak aku gerak pun tak boleh. Dah memang lah kau duduk tepi. Oh tu duduk sembang buat apa? Abang mana abang rawat kaki ni? Eh, jap. Abang tengah MRI je eh. Pan. MRI, okey. Dah rosak dah kau punya base, Aim. Itu perbuatan Aim, okey? Bukan orang Aim. Selalu dia marah orang lain buat. Ah, Nelly, cepat. Jawabannya. Marilah kita, sahabat-sahabat semua, kita berangkat. Eh, Mat mana, Mat? Abel? Abel tak teleport Mat eh? Dia ada kat sana kot. Ya ke? Ha. Hor. Kesian dia. Apa yang dia bikin ni? Mana, Mat? Mat dekat helikopter tadi tu. Mak kat rumah kat nal jauh tadi tu. Kat jauh dunia. Mak down lagi. Aduh. Dia down lagi. Kuma kan tu ada. Abang mana abang? Nina kat medik ni kotak ni. Mak pun kuat. Bawa peluru patut masuk Eli jom. Okey. Boleh. Stitching lah. Nak jap Nina dengan Mat. Sorry, Nina dengan abang kat luar sekejap. Safety point. Cepat. Boleh jenis lagi. Nina in. Okay, all in. Sekejap, kat base tu siapa tu? Go. Dan malin jatuh, hui. Helikopter ni tak pernah nampak. Oh.
sampai yang tu. Arahan seterusnya tuan. Boleh tuan. Mana Epi? Ah sudah, ada tak ada? Tak ada SL. Ni ni ni. Ada ya Allah. Oh oh. Kat dalam, kat dalam, kat dalam. Sabit lah Epi. Epi layan bed tu. Epi kena teleport. Teleport apa? Memang kat sini yang pakai smoke ni. Teleport. Sakit belakang. Tak lemas ke tu kan? Main suspend main asap lah. Mana Aim? Aim Heli. Aim takde pula. I'm Haley. I'm. I'm not Haley. I'm bukan I'm memang. Bukan. Eh salah. Eh hey, asal dia tak bawa. Bawa lah. Sekejap, sekejap, sekejap. Call dia, call dia. And tap, tap, tap. Cuma tengok apa yang claiming dia. Bawa. Sebab ini. Eh, jalan ni. Baru ni. Apa be? Amir sini ni aku. Apa tu? Roger. Oh, ayam bawa. Sebab enemy ni lain lah Lina. Jadi dah 2 hari tengok sehat, enemy sehat, ni sehat, macam lah. Dia ada tahu sendiri. Ada dua-dua di enemy pilas ni. Apa tujuan? Salah enemy tu dia ni. Kau tadi ya. Kita mungkin akan bergerak ke arah north sana. Sebab situlah tempat kampung. Mari kita nak pergi ni. Oh. Tak pernah, tak pernah. Aduh, Epi nak nak buat formation macam mana? Belum pernah join. Kalau macam Nina dulu, Nina Nina buat wish. Tak juga. Nina tak buat wish. Nina masuk apa? Dari samun ke samun. Bergerak samun ke samun. Semak samun. Epi Aim. Kita ni satu batch kan? Ah, satu batch lah. Tapi Aim, juan aku lebay. Ah, jalan berita. Tak nak bawa ke? Tak nak bawa kan? Masuk lambat sikit tu. Apa? Tak nak bawa ke? Tak faham. Awak bukan nak bawa pergi masuk sana ke? Yalah, mana ada. Saya bukan squad leader. Alamak, ya mati-mati. Awak nak bawa lah. Mana ada? Kasihan, tapi. Saya komando tadi, bye. Haa, enemy. Aidap 2 orang ya, dah letup aidap lah. Tapi enemy ni kali ni, itu hari daripada malam dengan siang. Hari ni buat siang. First time buat. Brain, koyak je ini. Terus macam tau. Nina suggest happy. Kita masuk apa, bushes ke bushes. Tau. Sekejap. Haa, tengok map ni. Eh, semua ikut sini kejap. Alah masuk bulat bos. Okey, masuk sini ya semua. Semua sini ya. Haa, jadi
siapa nak tanya korang? Korang boleh main sampai pukul berapa? Maximum 3 unlimited. Ah. 3 4 3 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 Udah mat. Kau wish sampai sini, sampai dekat marker. Arnab. Marker ambush, kita buat formation line. Okay, formation line. Kita buat single line. Shooting line. Firing line. Firing line. Firing line. Terima. Terima tuan. Tapi MG saya nak masuk second, nombor 2. Yang lain semua, yang ujung sekali adalah Reformen dan tengah-tengah kita sembahkan medik tengah-tengah. Okey, clear. Terima. Kita assign terus yang belah ujung, kita assign Mat MG. Okey, kita assign abang tak boleh. Kita assign jual belah kanan, ujung sekali nanti. Lebay belah kiri, ujung sekali. So yang belah kanan MG adalah Mat, yang belah kiri adalah ni mana tu? Rahasi. Kopi. Kopi. Yang lain tengah-tengah. Kopi. Kopi tak? Nina okay, dengan abang lah. Kat belakang ni. Ya. Ah, boleh juga. Nina dengan abang belakang, saya tengah-tengah. Yang lain okay. Semua pergi buat formation apa panggil? Tapi kata firing line. Firing line. So, sekarang nak menghala sana, kita just buka voice formation. Jom, let's go. Sama juga macam line tu, tapi buka voice kat sini. Jom ikut saya pergi lapang pasang. Sekejap, tu. Relak. Okay, korang semua tahu kita kan macam mana nak buka voice abang. Formation kan? Kita belakang lah. Ha. Tahu tuan. Saya tak biar diorang jauh. Siapa yang tak tahu? Haa. Saya cuan. Tengok dari sini boleh nampak sebenarnya. Okay, siapa yang dudukkan belah kanan tadi, saya dah assign tu duduk belah kanan. Yang dah assign tu duduk belah kiri, yang tak ada assign duduk tengah-tengah. Jom. Eh, bang. Tadi. Awak saya dah sighted kan? MG kan? Dia memang duduk belakang, tengah macam ni. Ini formation untuk medic lah. Medic ni sekali. Wah! Ini korang ni tadi. Apa benda ni tu? Helikopter kena pindah. Cuan. Okay. Okay, ketak tu. Abam dengan Nina belakang eh. Okay. Korang pergi depan. Kita orang kat belakang eh. Mat, jalan Mat. Okay, so bergerak. Kita buat firing line kan? Okay. Okay, jalan. Wish. Awak cuman. Oi, man. Buat repack kan? Oh, tak ya. Oh, ada repack. Sekejap. Okay, jom. Tak apa. Bagi AP ni ruang sedikit untuk leak. Make sure reload tau. Total 8 full, satu ada 13 biji. Ah, okey okay, tu. Dengar bang, abang roll medic ke apa? Ya, abang roll medic. Nina, hijab dah. Apa kedai? Tak tahu. Kenapa ni? Eh, jangan lah. Awak buat reaksi, mau jalan dulu lah. Tak ada lah, ramai sangat lah. Ya Allah, AP je sikit IC lah.
Boleh. Oh ah. Okey. Okey, sekarang ni nak take over eh. AP sekarang si kat sini nak. Okey, sekarang ni nak korang buat wedge formation iaitu arrow eh, bentuk arrow. So yang tengah adalah siapa MG? I'm tempat lain tak ada. Oh, MG kat kiri-kiri. Okey, tak apa. Yang middleman ni midi ya, midi. Okay, midi, you orang yang paling tengah sekali, you kena ke depan dululah. Lepas tu menyusul orang kiri midi dengan kanan midi, selari dengan orang ketiga dengan kedua ni. Kedua. Maksudnya sebelah kanan midi dengan sebelah kiri midi, selari dengan orang kedua. Seterusnya sama juga belakang korang, siapa? Siapa lagi? FP. Mat. Okay, Mat. Belakang lagi Mat. Okay, stop. Selari dengan Mat. Siapa orang ke kiri? Selari dengan Mat. Ras selari dengan Mat. Cari Mat kat tu. Mat ni. Selari dengan dia. Seterusnya, Haziq. Ikut. Kiri. Belakang sikit. Sama juga. Siapa ni AP? Mana AP? Oh, tak apa. Okay, dah macam ni. Inilah dia punya formation. Faham eh? Boleh nampak tak share tag tu nampak macam bentuk triangle? Nampak tak? Betul. Medic ke depan tu baru nampak. Okay, so medic akan duduk kat belakang dengan SL. Okay. Okay, so sekarang medic, weapon sub semua bergerak dengan perlahan eh. Berjalan. Weapon sub. Apa? Weapon sub ni maksudnya double tap control lah, naikkan weapon tu. Semua weapon sub. Run. Ras. Weapon sub. Weapon up. Yuan. Yuan, weapon up. Double tap. Okay. Weapon sub bergerak. Bergerak ikut line tu. Jalan. Jangan berlari. Jalan. Ikut line kuning tu midi. Make sure midi orang depan sekali tau. Jangan potong dia. Midi. Okay, ikut permission. Ikut kiri dia. Okay. Carry on. Alright. Cantik. Teruskan ikut line kuning tu sampai ada garisan warna kuning yang macam line ambush tu. Dekat situ stop sekejap. Teruskan je. Okey ni, korang punya formation okey ni. Midi selama jalan eh. Hold. Midi dia duduk. Kenapa dia midi? Berhenti kat mana tadi? Berhenti hold kat mana tadi? Hold. Ada ambush point. Ada ambush point. Nanti kita berhenti kat sana. Copy. Okay. Bergerak eh. Tergelak tengok lebay lah. Sorry lah. Tapi kelakar. Pakai serban.
Seban pun nak pergi perang lah. Ini tu kali peluru tu. Bukan main-main tu. Avengers tu. Kita tak jauh lagi eh. Kampung kat depan kita tak jauh eh. Dah 50 meter ada kot. Siapa setuju ada dengar bunyi vehicle? Ada bunyi tuan. Negatif. Ada bunyi eh. Okey okey. Tak boleh dengar tadi. Macam betul tapi nak double confirm dengan korang. Okey, maka ambush point tak jauh. Okay, dekat marker ambush point, hold sekejap. Okay, Nina nak buat dua team lah, senang. You want MG eh? Saya rifle pun. Siapa MG? Lupa lah. Ras MG. Ras dengan Mat. Ras, okey. Ras, join merah. Copy. Itu midi merah. Copy. Okey, sekarang ni Nina nak ya red team form satu line, firing line. Straight masuk ke dalam AO tapi make sure dalam semak sama ni. Maksudnya ikut belah kiri lah. Belah kiri ni. Depan ni nak. Eh, mana korang? Mana red team? Gather dulu. Midi, Yuan, Ras. Haziq, mana Haziq? Saya ada sebelah Ras. Mana dia? Ni ke depan. Eh, korang ke depan ni. Ke depan. Ras dengan Haziq ke depan. Tu Puan Nina kat tepi. Allah. Okay, so sekarang ni korang form satu line yang selari. Okay. Ya, korang ni MG duduk paling kiri, recommend paling sekejap tengok mana. Okay, nak recommend MG duduk paling kanan lah. MG paling kanan sekali, rifle GL duduk tengah lah. Antara second place ataupun third place. Ah, MG paling kanan. Oh, tu dah tembak tu kat belah kiri tu. So, okay. Sekarang ni korang buat firing line. Tu diorang dah tembak-tembak dah tu. Buat firing line. Firing line. Ah, sama-sama. So, selari. Tapi GL kat tengah. MG paling kanan sekali. Okay, Chun. Okay. Ready, set, go. Ok,
Apa bergerak masuk. Copy. Copy. Yang lain abang Lebay Mat dengan Rina. Meh. Copy. Abang happy pun. Oh sorry. Lebay Mat. Oh tiga orang lah eh. Okay, rasanya kan ada ramai enemy dekat arah north east. Tapi korang proceed je terus kan. Betul tuan. Korang nampak tak dekat dalam map tu CP1? Okay, korang kena bergerak ke sana eh. Berempat. Copy. Happy pergi mana Happy? Korang kat belah depan. Mat dengan Lebay main ikut Nina. Happy dia punya syarik tu gigi sungguh. Sabar. Kamu medik eh. Happy dah rasa dah banyak kali lah. Tak apa-apa. Okay, Mat dengan Lebay. Ikut Nina. Kita orang kat belakang red team. Paling ni line eh, Mat dengan Lebay. AP dengan Abang duduk belakang oh. Sikit. Okay. Puan Nina nak duduk tengah? Ah, kita duduk tengah, tak apa. Tapi asal diorang tembak enemy? Tuan, tak kena kita ke nanti? Tak ada. Dia kalau kena lapor kat Apek. Tapi asal dia dengar ni. Hai. Nak tembak kita orang tau. Kita dengar dengan terang dan jelas. Thank you. Awak boleh sibukkan diri dengan mengatur kedudukan anggota. Terima kasih. Alright. Red team, sit right. Macam mana keadaan kat depan tu? Masih dalam semak samun, tak nampak apa. Okay, tak apa. Proceed je. Sampai kat kampung tu. Sampai dekat kampung. Tak sampai kampung. Okay. Tri masuk dekat dalam CP1 tu. Standby nak tanda ya maka. Saya dalam firing line ke? Kali ni korang berdua-dua. Seorang depan, dua kat depan, dua kat belakang. Cover sama-sama. Okey, Nina dah tanda. Gempa-gempa panggilan daripada burung kenyalang. Kita RTB, gagak dan juga burung kenyalang offline. Terima dulu. Terima. Okey, red team nampak SCP-2 tu? Korang bergerak ikut line tu eh? Nampak. Okey, berdua eh? Dua-dua. So, dua pergi depan, dua kat belakang. Baik. Mana serang lah. Berdua-dua firing line kan? Ya, yeah, betul. Mak kat depan punya. MG depan ke? MG better kat belakang. Sebab kalau depan tu kena tembak, MG kena suppress fire untuk dua depan tu lari ya. Copy. Ada shot tu. Contact. Kau nampak tembak. Okay. Mat dengan Lebay. Ikut Rina. Mana korang? Di belakang. Di belakang bot. Allah. Okay. Kita pergi arah north. Ambil cover eh. Kita tengah cover ni kan. Satu pokok eh. Tak jadi on shore north. Adik ni stop.
Ramai kontak dekat arah North. Epi ni nak. Macam mana Epi? Bunyi apa tu? Tak pasti lah. Epi ada nampak benda tu tapi Epi tak tahu benda yang meletup tu. Rasanya motor lah, motor. Okey, Mat dengan lebay mana? Ada tepi puan ni. Okey, kita kena bergerak kat depan ni, ke arah north ni. Jom, dah petang. Ya, red team, cuba dapatkan cover dulu eh. Ikut belakang Ina, guys. Itu motor tu. Kita orang cuba take out. Musuh kat bukit. Red team fall back. Wow, kita kena serang. Tembak. Untuk tembak. North kita. Cuba dapat rawatan untuk red team tu. Red team nak kena rawat ni. Dah teruk. Boleh buat mata medik tak? Mata nak rawat. Tak, AP kena buat rawatan untuk medik red team tu. Kalau AP minta fallback sikit boleh dekat pakai push. Sebab kat lalang tak boleh nak rawat lah. Wah, aku dah terpindah dah. Down. Nina kat mana? Si rap semua. Siap marking kita orang sini. Dekat rap tu pada. Copy. Rasa G dah nak down, darah dah kurang habis ni. Barang tak ada. Okay, enemy daripada west datang eh. Habis. Kena ambush. Damn, patutnya minta seorang jaga arah north tu. Orang dalam rumah eh? Oh, enemy in front dekat red team ni. Enemy down. Kau nak pista mina break ya? Okey. West kita 3-3-3-2-2 ni. Dia dah up. Okay, siapa up eh? Lebih up. Mat? Up je. Okay, tak apa.
Dah, jawab lah. Red team tengah bertempur tu kan. Press ke arah west. North west eh. MP ni lah. Send MP. Diorang tanya nak kas tak? Kas? Boleh juga. Okay. Saya jadi teruk puan. Terawak rasa. Okay tak apa. Stand by lah. Belakang, belakang, belakang. No flanking eh, baik-baik. MG tu tembak jauh tu. Nina. Kita marking nak kat mana? Standby. Arah west, arah west, arah west. Stand by, stand by, stand by. Nak marking. Bok, ambil, ambil lagi. Boleh makan. Dua and down eh? AP, AP. Tanda marker. Marker hitam tu eh. Pangkah besar tu. Banyak hilang darah. Tapi tak nampak pun. Pokok tebang pun. Bob, kita pergi kat belakang rumah ni buat buat midi point. Mat dengan lebar. Agak-agak dah sikit. Guling, guling. Fall back ke arah south east, south east. Guling, guling, guling. Ke mana tu kan? AP. Arah south. Ina, AP akan buat midi point kat belakang Ina. Copy, copy, copy. Mat, mana Mat? Allah, Mat pun down. Nina basically kena kepung ni guys. Nina, minta fallback kat Nina. Kat belakang rumah lah, biasa selamat. Kita akan try sebab Mat dengan lebih down. Copy. Tuan, perlukan saya masuk dalam ke? Siapa tu? Abang-abang. Naik, bang. Kita kena naik yang ni, bang. Baik tuan. No. Lain macam punya weapon tu. Damn it. Ui, ada orang. Hai Ahmad. Buat, saya dah buat. Tak ada kopi. Shoot. Ni tak ada buat mata ke? Tak sempat. Mana dia marker kas? Puan Nina down. Tapi tak nampak Nina marker. Oh tu okey. Russell stitching. Okay, wow.
pertempuran yang agak sengit tadi eh. Yalah, kita nak bawa budak-budak baru. Good night everyone, saya tidur dulu. Assalamualaikum, have fun. Waalaikumsalam. Salam Aim. Berpeti bimu pangkau penggalan. Saya lah Rinji. Kat kampung North dari FOB. Kesalam Aim. Good night Aim. Come on. Oh, come on. Russell. Siapa Russell? Dengar dah cepat pun. Navy lah. Navy mana? Tadi hari dah 70, tapi lepas PR tinggal 40. Navy dah masuk dah 2 batang. Navy 2 batang cukup. Copy, biar masuk dah lalu. Sniper? Stay sikit. Kepala pening ah. Anjing mopin ah. Kepala pening. Ya, kepala pening ni. Cuba okay. Tadi sikit tak pun cucuk mopin. Hello guys. Kasih like sikit. Semua komen-komen ni kita kasih like. Han. Ja. Alright. Oh. Ui, tempat kita orang memang ramai gila. Ui, hot gila tempat kita orang.
Ras dengan Abang kena duduk belakang. Jarakkan sikit, dalam 30 meter. Yang Ras dengan aku. Ras. Saya stay dekat medic point ke tuan? Tuan, saya ke mana tuan? Kau stay lagi, stay sini, stay sini. Tasjik aku. Saya dengan Juan ni. Pulau tak mati. Oh, guling, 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 guling. Tuan, tapi saya ikut ke stage ni? Saya cover apa? Pentaran tuan, saya dekat red team. Saya dah respon lah. Siapa tu? Ali, Ali. Awak respon? Bukan saya respon, maksudnya saya dah wake up balik. Dah bangun dah. Ah, red team siapa yang bangun? Saya red team. Awak seorang je? Haa, ni. Haji dengan saya, tak payahlah cakap je. Saya kena stay sini dulu ke atau ada apa-apa cadangan dia tuan? Kopi terima. Apa dia, cik, yang Puan Nina semua sana sektor clear tak? Mana ni? Katanya dekat pokok kelapa. Pokok kelapa lagi banyak orang datang. Tadi siapa lah? Aziz. Aziz kan Aziz? Saya nampak. Boleh marker tu dekat sini awak tak? Atau awak smoke? Saya nak marker apa ya? Marker keterudukan saya. Saya dah nampak ada orang depan. Saya nampak apa ya? Saya nampak tuan. Saya kat belakang tu. Saya betul-betul kat marker red team ni, abang. Saya dekat pokok kelapa kat belakang tu. Arah pokok kelapa punya? Arah south east. Betul-betul belakang tu. Ah, ya, sini. Ah. Tak. Awak datang elakkan saya. Saya tak nampak awak. Puan Nina kat ni? Puan Nina? Tak tahu nak cik. Dah ilahi Allah situ. Okey. Kena kat Port Ranger ni. Yang lain lagi dia mana? Lebay? Semua kat sini. Semua kat Nina ni. Mana? Tengah jalan ke apa? Kita orang menerap. Ranger mana? Dekat jalan besar ke?
Ha, ya betul. Kita orang tengah menirap ni. Siapa nak rawatan ni? Go, go, go guys. Go lebay. Ah, Juan dah bangun dah? Kita orang semua dah bangun dah. Juan dah bangun. Tuan. Ah, Juan datang kat sini kan? Kopi. Ameh kot. Nak buat marker regroup ni. Ah, sat, sat, sat. Kita sebenarnya ada apa panggil tu? Jeep. Ada jeep yang kenderaan dekat depan kita ni ah. Itu UAV, UAV kita punya. Ah, tuan Abe ada itu lah, apa nama? Happy Mopit. Cucuk sini lah, dah habis. Habis. Habis habis. Ambil lebah, kita duduk okay, makan. Okey, siapa belum minit? Okey, Mak, jom eh. Kita regroup dekat CP1 kot. Selamat tak situ? Inna tak nampak maka. CP1? CP1 dekat Red Team Wating. Haa. Kat situ tak selamat eh? Halo? Aku tak nampak. Aku nampak Red Team Wating. Oh, dah. Warna hitam. Haa, haa. Korang kat mana? Aku nampak. Puan saya makan sekejap, Puan. Haa, makan, makan, makan. Jangan lupa makan. Nak sikit. Makan, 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 makan. Boleh nak okey? Okey, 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 okey. Okay. Okay, nanti kita try fokus ke arah east pula kot. Sebab Noh tadi tu dah kena take out dengan jalak. Jalak ke apa ni? Heli. Okay, kita bergerak CP. Kita ada anggota seorang. Corporal Apple on the way lah. Oh, Apple. Okay, okay, okay. Dan Dibu tuan. Oh, Dibu. Right, right, right. Besar tempat ni nak cover ni. Puan, repack magazine sekejap. Boleh, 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 boleh. Kita regroup kat CP1 kan? Ya, ya, regroup kat CP1. Semua dah regroup sini ya? Haa, regroup sekejap lah. Sebab nak nak buat lagi sekali. Dia pun dah belakang, boy. Tapi, Puan, dalam hutan ni. Okey, abang stok darah hanya ada 3500 je lagi eh. Siapa nak medik lagi? Siapa nak rawatan lagi? Yang apa enemy pegang MG yang ada kaki. Siapa nak rawatan lagi? Haa. Dekat depan sana tadi tu kita orang dekat. Okey, sekarang ni Nina nak cuba push ke arah north tu tau, tapi tadi ada static MG tau depan tu. So Ina tak pasti nak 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 menyeberang macam mana sebab tiap kali kita bergerak mesti dia ada hantar dia punya reinforcement. So Ina macam nak masuk ke hutan sebelah kiri sini lah. Ada berapa orang lah? Mungkin 1, 2, 3, 4. Tali lah. Ni lagi. Tadi masuk sini. Tak lah tengok. Nampak? Helikopter ni? Kau nampak tak line blue tu? Nampak, nampak. Nampak kan? Okay, so nampak. Mana tadi red team tu? Ina memang lagi tu. Saya tuan, saya tuan. Apa? Lain orang. Apa? Berapa orang red team Ina? Red team 4 orang? Tapi
Apple, Apple dengan Debo mana? Wuih! You won! Teruk lah! Tak cukup dah lagi. Tadi kau kata dah okey. Dia tempang kot. Dia tempang kot. Pergi patah ke apa? Sekejap, saya tengah... Patah, patah. Lost a lot of blood. Eh, hey, Depo dah ada. Depo dah pun. Depo tak tahu apa cerita. Depo tak tahu apa cerita. Depo ada check di Depo bangunan. Eh, tak tak, 55. 55, oh, semua 55. Okay, Depo. Alright, Depo. Memandangkan dia masuk lambat kan. Kita bagi dia masuk red team sekali eh. So, 5 orang red team. Ya, one. Midi mana? Ni dia ada DC eh? Tak perasan lah dia DC. Apa? Midi, midi. Devo, Redocha, 55. Redocha, clear. Okay, Ras. Ya tu lah, ya puan. Ras, red team. Okay, Debo. Debo point man eh. Point man untuk masuk ikut marker biru tu. Eliminate mana-mana enemy yang ada kat, kat arah sana sebab kita orang nak try push kat tepi ni. Ok, so sekarang ni apa kita punya opsi sebenarnya? Kita kena kena eliminate semua enemy dalam kawasan merah ni. Eh? Ok, ok. Okay. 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 Ok, red team ikut Debo. Let's go! Boleh settle kedudukan Debo ke? Haziq mana Haziq? Boleh settle kedudukan Debo tu eh? Saya berada di South East. Mahala ke Maka Biru. Siapa yang tak ada kat Debo tu? Haziq, mana Haziq? Saya betul-betul dekat... Haziq, nak berpun dekat Maka Biru. Saya mati. Saya ada dekat Maka Biru, kat ujung. Dekat dengan City 1. Seberang jalan dekat. Haa, Debo. Copy, copy. So, saya ikut itu ke apa? Ikut, ikut Debo. Oh, apa-apa kat apa? Saya okay, let's go. Saya nampak lebay. Lebay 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 apa dia ikut? Mana lebay? Lebay mana lebay? Ada respawn enemy. Banyak kau mana boleh. Oh, letup. Dah abang, hati-hati tau. Kita masih hot zone ni. Itu motor tu. Itu motor tu. Red team gerak cepat. Kita kena cari motor tu. Cairas. Kita dah nampak Debo. Eh, yeah, Debo. Haa, okey. Semuanya belakang pokok ya? Ya, yeah, betul-betul. Masuk ke sana, masuk ke belakang pokok sana. Saya stay dekat kawasan biru ni kan? Ya, yeah, ikut kawasan line biru tu masuk dalam tu kalau ada enemy eliminate kan dia. Tak ada soal tak jawab. Ada soal. Tembak je. Happy pool. Alamak, kepala bocor lagi lah. Mat tak dengan jai. Lebay. Abang, happy abang. Ya, sabar, sabar bro. Abang ada, Bob? Ada.
red team, red team, white team. Ikut Nina. Kali ni Nina tak nak buat kesilapan yang sama. Nak minta seorang. Siapa belakang lebal tu? Mat eh? Ya. Mat, meh, meh, meh. Mat masuk atas ni. Tadi siapa yang minta medik tadi? Mat duduk sini. Jaga tau. Cik Apple tak ada dada. Tak nampak-nampak pun. Nina dengan lebay. Nina dengan lebay akan lalu kat depan tu. So Mat kalau yang nampak musuh tembak tau. Standby ke atau kita akan terus ke marker biru ni? Eh Dibu. Dibu lead red team tu. Yang oh, lain Nina. Yang lain Nina hold control. Okay red team, jom kita ke. Kita lalu ke marker biru ni. Jom. Aku tunggu kat belakang pokok eh. Aku ngazik eh. Nibu location. Dah CG. Okay, kita jumpa jumpa. Dah CG kepada Nibu location. Belakang kawan, belakang kawan. Please. Jumpa enemy shoot to kill. Ni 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 ni. Fabek fabek. Mat mat mat. Suppress suppress. Ada lagi oh dalam pokok tu. Hui, puaka tu tempat ni. Okay mat terus nak suppress sekejap eh. Okey lebay, okey lebay. Okey bun. Saya menerap je dalam ni. Okey okey okey. Okey tak apa, kita ikut belakang kan tepi jalan ni. Mat teruskan suppress eh. Sikit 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 sikit. Belok jap. Lebay. Ha, dekat belakang lebay ni. Flank dia ke pun? Oh, oh kita orang nak try clear kat hutan ni sahaja. Tak nak flank dia tu. Oh, boleh try lah. Okay, Mat. Hold Mat. Puan tengok, tengok north east. North east. Tembak, no. Tembak, tembak. Oh, okay. No, no. Lebay macam mana? Dah jumpa apa-apa? Tak ada pun. Mana enemy tu tau? AP abang. Siapa minta AP tu? AP abang. Ah ya, tu AP. Tapi enemy, oh, enemy tu. Saya dekat belakang Puan Nina. Oh, dia nak bawa kaki sikit eh. Tuan kat mana tuan? Dekat belakang tadi, rumah tadi tu. Baik, saya on the way. Biar dia ada enemy. Eh lebay kalau tak boleh move fall back. Copy pun saya pun ya injek. Ui kena grenade pi. Mat cover eh. Kena apa ni? Ada enough eh. Best not. Ah tak apa kalau ada contact baru tembak. Simpan sikit peluru lah. Abang going down, abang going down. Happy. Oh. Kamu medic kan? Oh. Apa mana buat pula sangat semak ni pun. Ada tadi dekat-dekat rate point. Tempat tu clear ke? Point.
Apa ke? Ha? Abang kenapa? Betul-betul. Tim lagi sikit nak masuk CP3. Oh, okey, okey, okey. Tahu abang kat mana tadi. Dia dekat kenderaan musuh tu, AP. Okay. Kalau AP ikut belah kanan tu, abang boleh nampak kenderaan musuh. Ya Allah, patah. Orang nak rawat diri ni. Pingsan kejap lagi aku ni. Ada van. Ada van arah west. Asal tak baring. Sekejap. Satu lagi. Okay, Mak teruskan tengok lah. Pantai. Dia di arah. North ramai. Pisang aku. Oh, tengah hole aku. Puan Nina dekat mana? Kita orang dekat-dekat dengan marker Fort Ranger ni. Standby. AJ down. Puan Nina dah okey ya? Tengah rawat juga ni. Copy fast. Okay, AJ dah bangun. Baik tu, kadang boleh lagi juga tu. Tak pun. Tangan dah sikit. Red team kena tibai habis tu. Red team tiba habis tu. Habis red team tu. Oh my god. Ah kan? Oh Allah. Tak, Dina boleh nampak enemy? Boleh. Bibu ke baling tu? Okay, rasanya red team tu. Kita pop out. Red team teruk tu guys. Puan, minta masuk darah ke saya boleh? Tengah war ni. Boleh. Standby. Tengah rawat AP ni. Mana siapa yang minta tu? Masuk blood jap. Lebay tu kan. Airboy. Lebay. Retreat dekat marker hole. Tak tahu dikit lah. Kat tanah dikit jap. AP kena tembak. Enemy datang buat. Tembak. Teruskan tembak. Jangan hesitate tembak lah. AP. AP, sorry. Mat, surprise eh. Puan minta masuk darah. Yo teruk. Allah ya Tuhanku, sabar. Okay, Mat teruskan cover kita orang eh. Abang location kan ya? Dia dekat location depan tak, tu, P. Dia tak rawat, Ina. Lah, boleh rawat sendirilah, P. Ada Sam Spray tak? Aduh. Tak ada. Kalau ada, dia dah tadi dah settle lah. Saya minta tolong abang beli. Oh, sekejap. Kaki. Sekejap. Okay, P. Terima kasih, Juan. Dalam van. Juan, cuba mana depan, Juan. Plasma. Dah. Betul-betul sebelah Fort Ranger. Betul. Kat sana dah ni. Puan dah stitching lah? Stitching dah. Lebih buka tourniquet tu. Orang tengah masukkan darah. Sebelah kopi. Medik. Nina medik kat holding point ni. Okay, saya dah boleh gerak lah pun. Ke darah tak cukup ni. Lebih boleh cucuk ni nak? Untuk cucuk, ni. Cucuk. Selain. Tak boleh eh. Tak boleh. Lama. Sekejap. Boleh ni jalan. Boleh. Hitam putih sikit lah. Abang kat mana bang? Red team sit right, macam mana red team? Semua down lah red team. Yang ada sekarang lah CJ dengan Juan. Injet throw. Oh, okey. Okey, standby. Nak retrieve abam ni. Mak, macam mana Mak? Nampak apa-apa tak? Ibu kat dalam hutan lagi. Masih dia, boy. Okey, copy. Copy. Ha, standby red team. Macam mana keadaan kat sana? Tegang ke? Relax ke? Sekarang dah relax sikit. Alright. Setting, serap. Semua dah hidup ke? Ibu up. Masih abang jap.
smoke ah. Arah northeast. Chop smoke, chop smoke. Chop smoke, jual. Chop smoke, smoke. Ya, dah smoke. Mat nampak apa-apa tak, Mat? Negatif. Ui, dapat darah north lah. Belakang puan. Tu friendly. Eh, ada enemy dah. Wey! Friendly ke? Itu friendly. Friendly apa? Siapa friendly kat sini? Pakai serban tu eh. Enemy lah puan. Cuba nak retreat ke hole biru dia. Boleh. Ah, kita retreat ke hole dulu. Jom. Tembak lagi enemy dia. Puan saya cedera. Ada enemy ke depan ni cuba? Negatif. Civilian lah. Rasanya civilian kan? Dia tembak eh? Ya. Daripada arah. Arah mana? Arah mana? Dia tutup movie lah. Masih kabur lagi. Sekejap. Ini sebab cucuk morfin dekat tangan yang dah tutup tourniquet. Oh, lupa nak buka. Okay, baik. Sekejap. Ada sikit lagi ni. Mana ada ni tadi? Oh. Ada tu. Happy down ke? Happy down. Lepas pergi cari AP tu. Mat, jangan tembak tau. Kita orang masuk. Terima. Puan, tadi yang Mat cakap tu kan friendly puan. Tu memang enemy. Saya boleh lepas tembak dia betul-betul tepi. Oh, ya ke? Memang enemy puan. Ha. Dia lalu tepi saya ni. Agak sini lah. Kat puan berdiri, kat lebay berdiri tu. Saya boleh lepas tembak dia ni. Okay, jom pergi bawa dia. Dia orang ni pergi masuk kat dalam rumah Mat jaga tadi tu dekat holding point sana. Ikut Nina jom. Angkat eh. Cara baru kena Nina. Kalau dengar. Angkat dia, Yuan. Ibu tu Nina. Ah, saya ni ibu. Ibu dekat marker hole, Nina kat mana ya? Ah, standby, kita orang ada dekat dalam hutan ni. Tunggu jap kat situ. Ah, Yuan, tekan H. Okay. Ah, carry tak dia. Carry. Itu terat. Ibu. Oh, sekejap. Sana. Ada CV kat depan. Oh, padanlah. Teruk Iwan kena. Kaki patah tu tak boleh carry tu. Okay, copy, Mat. Okay. Adik tengok west je. Dah. Takut tak berasa. Okay, Iwan boleh angkat abang tu. Tadi daripada arah north lah tembak tu. Okay. Arah north-west, north-east. Teruknya. Apa TV dari gempur. Masa tak sampai kot line ni. Kenapa dah ambil belum? Tengah, Nina tengah bawa dia ni. Ada siapa lagi down? Abang. Ras, angkat dia Ras. Dia buat apa ni? Angkat dia. Sulun abang. Mati. Abang. Angkat abang tu. Dia medik lah. Ok,
Okay, Mat. Mat jadi mata-mata untuk kita orang rawat kat dalam tu eh. Okay, baik. Hai. Lawan AI ke player? Nina, boleh tahu tak kat mana eh? Kat mana apa tu? Arah mana tu? North. North east, north east. North east. Ah, dia atas bukit tu. Dia dekat point medic. Down, down. Mary 114 tu. Tengok, tolong tengok north east sekejap. Wah. Apa benda? Parah. No. Puan, CV macam mana puan? CV tak apa bio orang dia. Saya pula kira. Hai. Sekejap, Mat cerita sekejap eh. Okay, yang mana yang up tu cover eh. Jangan keluar lah. Just take point mana-mana. Sekejap lah. Arah north, north east tu especially. Tolong, ada siapa dah pergi keluar? Bahagian north east ni paling bahaya. Aziz, Aziz tengok west eh? Ya. Contact tu. Shot. Cari. Contact. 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 Okay, terus bertahan macam ni, okay? Masing-masing jaga sektor masing-masing. Orang tak ada long range AP, so kena upkan AP ni. Contact north, contact north. Lagi pun AP medic. Contact north. Terus tembak. Long kick. Kita tengah double ke main kick. Tembak ni lah, kita masuk bilik lah. TV bahaya. Incoming ramai, ramai, ramai. Bu, contact tak ramai. Ramai, ramai contact. Tembak, tembak, bertahan, bertahan. Reload. Baik tukar lah. Ada Aim, tak tidur. Dia dah tidur dah Aim. Apa Aim? Allah. Patah kaki Aim, Aim. Tahan guys. Ui. Ada message and destroy tak ada lama sini. Itulah. Nak cuba pakai AP secepat yang boleh ni. Come on AP. Get up. Get up AP. Cucuk AP lagi. Aku dah in pain dah. Down. Ramai. Tak apa, cici lebay. Kita boleh Adik, ni. Adik, adik, adik. Adik, adik. Kenapa ya? Sorry, sorry, sorry ribu, sorry ribu. Sorry, sorry, Mat tertembak. Aduh, ingat siapa ya dia? Aduh, takut aku. Ada orang tembak Mat ni. TV sas lagi, tak nak maki. Allah, kau nak maki macam mana, AP? Sat, sat, sat. Kau tidur ke, bai? Mungkin. Adik, nampak tak, Adik? Not of blood. Contact, contact. Dabu, dabu, dabu.
dekat adik-adik tadi tengok. Cari seorang tu macam sniper. Mana kereta tadi bang? Hello. Sampai dia quick lock. Lepas down ke? Lepas down. Sini hambur. Lebay dekat mana? Lebay dalam rumah, tak apa-apa. Boleh tengok. Tengok sekarang. Okay. Saya tengok sekarang. Berapa arah mana? Mungkin daripada arah North-East. Bunyi isu kat sana. Hati-hati eh. Kalau boleh jangan intai lah. Kalau ada musuh baru intai keluar tembak. Ramai tu, ramai tu. Enemy ramai daripada arah North ke East. North ke West. Hati-hati takut datang dari belakang. Banyaknya musuh. Tapi budak-budak ni sonok lah dapat tembak kan. Ini tembak ni. Ha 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 ha. Arah north east, north east. Adik, adik down tu. Tengok ke arah North lagi. Enemy kat mana tu? Ramai tu. Ya, petiwi daripada gempur. Petiwi. Lari dari situ. Apa gempur minta peti untuk kas di lokasi marker biru. Loh, tak bangun lagi rupanya. Tak ada lah pun. Dalam bagi situasi saya. Sangat lah teruk abang, okey? Kaki, tangan, badan, kepala habis. Ramai tu. Tak boleh sekarang tengah kampung lu, sorry lah. Dah desperate sangat dah. Lebay ni siapa dia ada nak rawat dia tu. Kesian lebay ni. Saya dah habis. Saya ada elastic bandage je. Dengan satu packaging bandage. Tangan saya goyang ni. Adik ada lagi tak? Adik quick lock. Saya ada bandage quick lock tak ada. Belum lagi Epi. Sabar. Petiwi daripada gempur. Haan Epi. PTW boleh minta hantar medical supply. Duduk ni tak ada alat. Medical supply di marker CP1 landing. Eh. Tangan saya goyang. Tangan goyang. Ah, Epi. Explain on his leg. Epi has wounded. Huh? No one. Ali. Ada civilian keluar. Apa biar aje. Adik tengok belah sana ni eh. Quick lock. Jangan packing. Ye quick lock. Apa? Besarnya luka abang ni. Tokok benar kaki ni patah hancur ni ni. Tak ada rupa dah ni abang. Terlibu. Habis halak lah. Editor. Apa eh? Aku ada. Mengapakah silunya
AP ni macam mana? Tak bangun-bangun lagi ke apa ni? Aku yang mati ni ni strategi je. Ah, 6 je. Ada. Tak ada packing bandage ke? Packing bandage. Saya je ke dengara? Puan saya sakit sangat ke? Teruk sangat boy. Critical ni. Dah tahap tak ni. Tahu boleh selamat ke tak kaki ni. Potong je lah puan. Kiki saya mana? Apa ros tu? Aduh, Allah. Dah bagi bak teruk ni. Dah kena letak dalam beg ni. Aim, Aim mana? Aim nak ke? Aim dah tidur awal katanya. Aim tidur awal. Tembak, Zik, tembak. Ada TV. Bangun, Pepe, Pepe, Pepe. Adik dah. Pepe. Happy minta minta medical supply ni nak tak ada long range. Ni dah try tadi. Tapi masuk darah ni nah. Jaja jaja tengah rawat dia ni ha. Baba. Ah sen. Sampai tuan. Sabar sabar. Gepo. Happy. Enemy datang dari mana-mana? Daripada arah north west, daripada west sampai ke east. Daripada west sampai ke east eh. Alright. So buat Aziz kat belakang lah. Ada morphine lah. Ada minta. Tuan, FP ada ni lah. Medical sikit lah. Saya kena cakap dalam banyak ni. Mana? Saya pun tengah buat barang amnesi. Mana mana? Tak sedar-sedar. Saya dilengar darah banyak ni. Saya perlukan. Ada, tak apalah. Azji, kau badan kau ni teruk ni. Jangan gerak-gerak. Eh, kita Azji. Mat. Tuan tuan, rawat sikit tuan. Tak hitam ni. Allah, darah tak ada. Tak ada. Siapa lagi perlu medik? Saya tuan. Tuan, morphine sikit tuan. Yang itu yang biru dulu. Lebah. Bagi tuan biru dulu. Lebah popular. Ambil dalam beg saya pun boleh. Kalau tak ada barang. Keluar ada ke? Lebar pun boleh. Tak siapa injet barang medik ambil dalam beg saya dulu. Yang boleh rawat rawat sampai biru lah saja. Kesian lebay tu. Gil. Memang ada gil. Okey, saya masuk darah eh. Masuk darah kat saya tu, Ahmad. Darah saya habis. Masuk selain. Okey, masuk lagi. Masuk lagi. Apa pasal ni? Apa benda pool tu? Kenapa pool tu? Saya dah masuk 500. Sepedang. Apa pool tu? Nampak pintu cahaya ni tempat tarik. Lebay ni boleh hidup ni. Kepala dengan lengan je. Kena quick. Kena tenang. Siapa nak? Siapa ni? Merak. Kenapa pool tu? Aziz, Aziz nak apa? Ya. Oh, nak apa? Jalak down. Jiji, macam mana jalak, jalak boleh down? Loss of blood of blood. Okay, bleeding semua dah biru lah. Awak biru? Merah lagi tuan. Merah cerah. Awak dah awak dulu. Pakai klok dulu. Klok dulu. Klok saya tak ada. Tak ada? Tak ada. Awak dah biru dah. Dah biru tak lama. Awak ni. Saya tak jahit. Baik, nak elok lah. Kenapa kat dalam aroma tinggi juga je. Akan tak belajar medik ke? Tak ada lah tinggi. Siapa kata tinggi? Sambung tempat air tinggalkan ke ataupun tempat air buat je. Apa tu? Tolong kawan Razji sekejap. Tuan ada FB. FB dia punya tuan. Razji. Siapa tu? Mak-mak ada Efin lebih tak? Efin, awak ambil lebih saya. Mana tuan? Lebay. Allah terpijak pula Allah. Allah. Wah, cedera tu. Tak lah Razji. Quick clot. Tak ambil dia. Mana lebih tuan? Tak boleh ambil habis tuan. Kenapa eh? Scroll, scroll. Baik, kenapa tak boleh ambil? Minta tolong TP jauh sikit dari lokasi crash. Efin, tak boleh ambil lah. Apple on tak ni nak. Oh, ada. Dia ada ni. Yang gerak.
Jangan gerak. Dia ada. Tahlilkan sis lebat tu. Dah clear. Nak kena tahlilkan lebat ni. Okay, sorry eh. Gantung Wena, dudak-dudak lah. Tak cukup darah. Dudak-dudak. Dah, jantung Nina ni. Oh, sikit eh. Kepala tak dapat. Nina. Haa. Tahan lah tu sementara. Dia boleh tahan juga tapi lambat sikit lah. Eh, ada plasma? Dia masuk plasma? Sekejap. Orang tengah pakai untuk lebay ni. Pergi lain lah. Dia slowly naik. Wah, dah lambat saya ada darah. Tahu. Ni. Orang medik dah habis. Nina banyak orang medik. Abang pun abang. Abang ni depan Nina. Sebelah kanan Nina ni. Abang medik. Dia pun Nina tengah masuk darah tu. Tak masuk, tak naik lagi. Oh, dah habis dah. GG. Eh, lapar siapa tengok? Tengok lapar semua masing-masing. Ada kurang tak? Tapi masuk. Tapi nak Dave. Ini nak kena up cepat dah ni. Penikkan dia juga. Bam, hidup lah bam. Nak upkan dia ni. Epin. Epin sempat lagi. Baik. Jauh sikit. Tak clear. Kena nak Devi dia. Dah. Jauh sikit. Dibu, jauh sikit, Bu. Jauh. 3, 2, 1. Boom. Alright. Sejuka kit untuk Ras. Tengok perimeter memang clear. Tak ada apa lah. Clear. Arah nos clear. Tak biru lah. Sekejap tengah okay. Stitching si Ras. Right. Ni. You want lah. Yang ni. Jantung kuat sangat lah. Epi, cucuk darah kat Rina. Hai. Plasma 1000 lah. Tengok macam mana. Tu minta medical supply lah. Jantung kuat sangat. Memang nak suka up ni, sekejap. Memang lebay ni penghabis medik. Aduh, orang cakap macam tu dekat viewer Rina. Sorry, lebay. Apa tu lainnya up? Nak ada orang sama pun tak? Ni kaki. Tu ha, Yuan tu. Awak si Yuan tu. GG. Happy, Nina dah habis dah medical supply. Ambil dekat ni, abang. Pulse. 80. Ai. Darah tengah masuk. Okay, kepada viewer semua, kita sedang merawat dia. Merawat semua orang ni. Viewer. Mana orang mana? Orang mana pula? Ni lah. Devi lah. Siapa tu? Devi sini lebih. Sekejap. Nama mana? Tolong masukkan darah. Saya nak pencet pilih. Eric ni. Wan, nama saya dah sampai hampir ni. Ibu, tolong masuk darah. Darahnya. Kita ni. Orang pirok. Iyo. Masukkan darah. Tak ada ya? Tak ada darah. Welcome guys. Kita akan dapat video lebay ni. Perabis. Amerika ya. Tak. Lebay. Mana darah? Medik yang kena buat ni. Jangan kacau dia. Allah. Tak ada darah. Abang. Ni. Meh. Macam jalan lebar. AP ETA medical supply. Berapa lama lagi? Ini IV ni apa? Tu AP kenapa? Pengsan eh? Udah. Dah AP pengsan. Udah. Dia nak bagi tak ada. Kenapa tu? Tuan Epi! Masih kurang darah ni. Tu nak kata hantu medical supply. Apa morfin tu Epi? Weh, siapa pergi cucuk morfin kat Epi ni? Memang pensel lah. Ya Allah. Ada. AP use morphine.
Saya rasa saya memang sengaja tuan. Minta maaf tuan, saya rasa saya punya tu. Saya nak cucuk kat saya tadi tuan. Tolong, tolong. Kamu. Dia cucuk kat Epi. Alah. Aduh, kelaku. Apalah nanti Epi kena cucuk. Kan bina aku lah. Rawatan kau rawat lah ni. Tak payah cucuk aku gila. Tak senonok lah. Dah lah aku tengah sibuk rawat orang. Mabuk tuan. Cucuk. Kan lah. Epi, Epi hantar medical supply. Minta dia hantar medical supply. Alah Epi dah tak ada lah. Epi hantar, minta dia hantar medical supply. Dah lah, boleh. Allah. Dah lah tu. Ada, ada. Epi minta tu awal-awal. Ada, ada. Dah ada dah tu. Dah sebab. Epi panggilan. Lawa lah. Aduh. Aduh. Mak cakap orang oh, Penang. Haa, yalah betul lah tu orang Penang. Penang lah sangat orang oh, utara lah. Kena Devi. Hah, sekejap, sekejap, sekejap. Devi dia. Ah, Ras. Jangan tengok dia eh, jauh-jauh eh. Jauh-jauh. Pakcik, ni dah Devi lah. Ni dah Devi, ada Abi dah. Ada Abi. Dah, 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 dah. Eh, abang, jangan abang. Eh, hey, orang abang, makanan, sirap. Macam mana, ada makanan tak? Ada satu yang marah itu. 56 okey tu. Dia nak naik. 73. Alright, dia dah okay, ber- tak ada yang 50 eh. Ha, ni 70. Baik. Tu lah lebay. Lain kali pakai helmet jangan pakai serban. Aduh. Bila nak menembaknya ada. Itulah kita nak up bukan medical ni ada. Masuk darah. Tak boleh bergerak boy. Takkan boleh gerak lah. Kau nak gerak macam ni pula. Ini nak buat strategi macam ni pula. Tarik 97. Kita kena ada medical supply sebenarnya ni. Lepas tu nak buat macam ni. Possible hideout ni apa tak ada kita, eh? Kita, okay tengok IP. Kita bulatan hijau tu dah dah hijau dah yang kecil tu. Maknanya. Tapi tak tahu gameplay macam ni apa maksud dia. Maknanya lagi ada lagi sedikit musuh lagi kat kawasan sama, tempat macam kita tadi, ni. Tadi kan hijau juga. Tapi ada lagi enemy. IP tak tahu dia macam mana dia trigger dia. Diorang buat script macam ni. Ada darah lagi tak? Mamat jangan kak. Spin tangan jap. Tahu, kita tanya Apple TV jap. Apa maaf ni? Kita panggil Apple TV. Epic overdose. Sorry ya. Tele, selain dia lah. Kami punya barang tak ada. Tak ada apa lah. Redok je lah. Barang medik kan? Tak apa, kau tikam aku, kau ambil darah aku. Awak ah. Oh, ingat dah tercampak dah. Okey, baik tuan. Tembak jangan lah. Tembak tak banyak darah. Kalau kita dah hijau ke automatic trigger ke macam mana tu tuan? Tenis continuekan CPR dia. Continue CPR dia. Kan ada trigger yang hijau tu kan. Kalau tapi dia punya darah tak cukup tu kan. Apa point? Nak macam nak, nak bagi dia hidup kena CPR dia selalu. Macam real. Baik minta maaf eh. Tu harap kau sikit. Mulut ke mulut. Juan, jangan gerak Juan. Kopi. Bila dia dah hijau tu, dah boleh posisi ATV lah. Sekejap. Kopi menunggu barang supply medis tuan. Puan, kalau CPR makin rendah rate. Tadi dah 100 dah. Oh, iya ke? Ni dah tinggal 40 balik. Happen balik. Baik. Okay, hairpin dah hairpin dia naik ya, lah. Kau tidur je. Kat mana tuan? Sebatang lagi masuk hairpin. Lama sangat ni kau tidur je. Tak boleh bangun. 71. Lepas ni tak cukup darah. Betul. Medical supply tak nampak pun. Naik. Come oh, kopi tiba. Naik. Come on. Terima habis. Tak naik. Heart rate 59. Cepat nak cepat eh. Kalau nak cepat macam ni. Heart rate 81 tuan. Heart rate 81. Ini. Ni ras dah 81 heart rate. Lebay. Aku ingat lebay.
Ah, lebay nak ni. Nak cepat eh. Masih ada banyak selain. Tak apa. Kejap ambil kat enemy ni badan. Ambil barang medik kat enemy ni. Baik. Dia pun tak ada selain. Dia mana dia bawa selain ni dah. Kita perlukan selain. Tuan, kita potong kaki dia buat tu ambil darah. Ayah tak payah darah dia potong. Ah tu. Ada hati. Enemy dia pada belakang. Dari mana? Enemy ni pada northwest. North clear. Well, rush pulse dia dah 150. Dia tak boleh bangun. Boleh CPR? Boleh, boleh. Masih ada nampak enemy ni? Tak nampak. Nina jadi SL lah. Nina jadi SL macam ni jadi eh. Tak ke mana. Aduh, nak upkan dua ni je. Dah balik habis. Larat nak bawa ni. Abang, rasa stitching Nina. Boleh. Stitching. Okey. Memang habis. Arah mana tu? Arah west. Copy. Nampak Zik? Nampak besar? Rasanya itu enemy apa yang tinggi tu. Semangat dia dah macam enemy ni. Baik, Puan, boleh tak kalau kita tutup je pin, lepas tu tunggu dia orang bangun sendiri? Tak boleh ke, sebab dia orang nak kena ada darah. Ada tutup selain kau? Selain ambil tuan. Apa tu? Lambat siap. Pake kereta tu. Pake kereta? Ya, orang. Ha. Oi, siapa buka beg aku? Nanti kau cakap cucuk morfin lain. Kau mencuri pula. Dia tak curi sendiri tak ambil tu kan. Tak apa. So, Ipin, macam mana medical ni? Ada. Oh, jalak tumbang pula. Gempur, jalak. Nak lagi 5 mic ke, 6 mic ke, 7 mic. Puan tak ada darah ni puan. Kopi, kopi. Pisang dah ni sebab semua ini, tak ada darah dah. Tak ada, budak tak nak naik ni. Pisang semua ni. Aku rasa, aku panas engkau. Aku duduk atas kau. Ada punya vehicle. Vehicle coming. UAV tuan. Joy! Siapa bawa ni mainan kereta kontrol ni? Oh nak main bawa kereta kontrol. Naik naik naik. Ni apa ni? Dia ada medical ke? Barang ni. Apa? Wah, memang nampak pisang kan semua. Naik kereta dia.
tak bahaya tu. Kalau dia langgar aku bahaya ni. Ni tak ada barang medical ke? Tak ada, tak ada ni remote daripada base. Pada vivo-vivo semua, kita kehilangan supply medical. Macam mana? Ke Nina, yang lain semua nak pergi atur gerak kot. Jom. Gerak apa? Nina ada sana standby. Kita yang semua kita gerak lah. Kot. Haa, boleh lah. Boleh nak? Boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Nina nanti ambil barang supply. Lepas tu nanti kita... Haa, korang AP lead diorang. Tak apa Nina, boleh rawat diorang dua-dua ni pergi dulu. AP test sekejap. Tapi ambil ni, barang medik sampai lah. Lepas tu. Cari ada shot tu, ada bunyi shot tu. Tembak guys, kiri sini. Tengok, duduk tu sampai turun dulu. Woi. Adik tembak kan? Lebay. Kamu buat apa? Lebay. Tembak. Ya Allah, dah lah tu member tu down. Udah dah ada down. Lagi dia tembak. Aduh, awak lah. Ada satu tembak. Next, next, next. Dah. So arah mana? Arah north, north west sana. Ular. Ular tak mati lah. Tembak. Ay, nak tembak. Ular ni tak mati guys. Tengok dia bergerak lagi tu. Ah, yang lain boleh ambil korang medik ni. Nara, udara sibuk. Tuan ada PAK tuan. Dipakai mana boleh pakai sini. Tak boleh pakai tu. Okey, selesai dah masalah. Okey, mate. Beras pula. Tolong isi darah. Kita kena open dulu, okey? Kita pakai ni lah, ajaib lah puan. Kosong je puan, ada pisang ni. Ada please do not morphine the banana. Do not morphine the banana. Kontak, eh. Kita pergi. Saya nak darah. Baik. Abang, saya nak darah. Baik. Kenapa aku macam peding? Kena cucuk, kau kena cucuk mobil kan? Tak pun cucuk aku ni. Come on, Ross. Get up. Aduh. Siapa cucuk? Nak lembak ular berdosa dia. Apa ni? Nina kenapa dah pecah tim? Nina kenapa dah pecah tim? Nina sebenarnya tak pecah tim. Nina stay kat sini. Nina tak tahu, tak tahu. Eh, siapa cucuk mobil aku lagi ni? Siapa tu? Okey, Ras kejap lagi dia bangun eh. Allah bang. Wish, kenapa tu? Apa? Naik dah tu. Wih. Wih, kuat ni. Tak dapat tembus ke? Bergegar rumah. Boleh tembus sebab rumah ni zinc. Tolong masa darah kan? Nenek dia sendiri tu. Mana mak enemy mak tembak-tembak eh. Kat luar. Ya. Nak darah. Tak gini ke sekarang. 47. Datang Epin.
Jom. Bam. Northwest. Depan kita. Tembak tembak tembak. Semua menu. Berdarah lagi kan, down lagi. Kena balik. Weapon jam. Ah, tu HP, tu HP down. Budak. Gila wah tu. Ah, apa ni? Kenapa pasang tak tinggal? Mesan. Alah. Saya perlukan darah ni. Buat mati sekejap tengok enemy kat mana dia rasa tiga tak? Tak ayah kan kau? Sekejap, abang. Abang jangan gerok. Okay. Kat depan tu kan dia rasa ya? Puan, saya tak boleh jalan laju lah. Haa, sabar. Haa, bangun pun dia. Rush. Kau tak payah nak tiga aku lah, Ras. Tak nampak ilmi. Kau dah nampak banyak ilmi tadi. Kau tengok. Okay guys, rasanya ni enemy yang terakhir kot diorang datang kat kita. Mana tahu? Hai. Ada CV. Oi. Kurang ah. Tuan AP down. Lagi. AP memang macam tu. Ada CV kat depan. Tak apa, bunuh CV dah buat. Eh, jangan. Jangan bunuh si Viro. Dia sengaja bunuh dia tu. Cover me. Pun. Ha. Tak apa-apa. Ya, baik. Darah sikit kat aku. Tak ada lah, biar. Up. Ya. Up. Pentan okay. Seketika, nak masuk darah je. Masuk darah kaki. Eh. Bleeding tangan tu. Oh. Siapa nampak enemy tu ni? Okay. Abang nampak. Sejika kek je Aziz. Saya nampak seorang kan tadi? Dah down ke belum enemy tu? Ikut tip kuat tak nampak. Kita tak boleh snack ini apa lama takut enemy nampak ni. Enemy belakang pokok depan tu di arah CV. Bearing 324. Pandai dia berlindung belakang CV. Oi, badan dah tu. Cucuk aku selain dulu. Selain tau, bukan darah tau. Masuk air sebelum aku nak padam. Tuan-tuan apa? Negatif. Badan eh. Barang mana? Possible ke? Cuba tembak spray dekat sebelah kanan si Viru. Jangan tembak si Viru. Dia proning tu. Bijak AI ni. Nampak. Alright, blue. Musuh terakhir. Abang, rawat Nina. Boleh.
Bagus. So, akhirnya kita dapat hijaukan tempat ni. Alhamdulillah. Ah, betul lah tadi. Ya, dia. Ah, pasal TV lah. Okay. Tembak boleh lah, tembak! Kaki patah. Puan, tolong sprint jap. Tengah sprint? Kaki ya? Tolong sprint saya. Sekejap. Saya tengah sprint, puan. Alright. AP, bolehlah request helikopter. Masukkan darah sikit tu pun. AP, jangan bergerak AP. Ya, orang tengah lawak kaki. Lawan apa tu? Tak ada tiga kaki. Jangan gerak pun. Okey, puan Nina. Alright. Semua green eh? Mike green. Banyak aku cuba panggil dia ni, Min. Tengok ular ni pun duduk sama dengan kita punya takutnya dia. Mana? Ni? Mana pun? Ular? Ah. Ada ular? Mana ular? Oh tak ada? Lagi? Nina nampak ular kat sini, dia ikut Nina. Ada wimpin pula. Kita sambut pesta kan? Sudah lah, kita RTB lah. Jom lah puan. Apple panggilan RTB. Apple kena panggil sebenarnya tu. Apple kena buat panggilan. Apple pada AP. Larut malam. Sampung RTB. Pak TV, ini gempo. Pak TV, ini gempo. Salah radio lah, bos. Pak TV. Radio tak worry ke tuan? Gempo. Radio main China tuan bawa. Tuan, kami lagi gerak ibu. Masalah ni. Nanti tuan, kami pulang ke base tuan. Thanks abang. Sama-sama. Oi, musuh. Lima habis. Mana arah? Marah. Oh, marah. Lebat down. Hidup lama now. Jump spin habis. Bye. Lipo jap. Sekarang tu mau jadi. Apa? Tak, Lipo darah memang ada. Bukan. Nak letak ni. Mokin. Mana sepul? Dia sampai kesudah tak tahu apa cerita. Sekejap di bawah. Sekejap. Kape. Hei. Kape. Memang kaki Dibu dia berwarna-warni eh. Penuh dengan color. Colorful. Tapi boleh ni. Grenade incoming. Take cover. Fire in the hole. Copy, let's go. Kita pergi ke mata Azimi. Retreat. Tak ada koja koma ni kan. Copy tuan. Ni, seorang bawa ni first aid kit ni. Carry. Interact. Boleh carry je? Boleh. Interact, carry. Siap mat bawah. Scroll bawah sikit mat. Jangan langgar orang. Scroll bawah. Rendah dia. Yeah. Okay. Weh, jangan lara. Allah. Tak mati kan, naya. Tengok, nak dapat lagi. Let's go, we go back home. Let's go. Retreat arah south, terima. Copy tuan. Okay, jom. Kenapa tengok lelaki tu? Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang. Yang tidur. Wih,
lawa efek asap hijau masuk macam ni. GPU power tu detected. Okay, cepat sikit nak smoke hijau lah dia. Siapa dah kata ke jangan pakai smoke hijau? Bila dia tak? Siapa pakai smoke hijau? Sebab satu, kita duduk dekat hutan. Dalam hutan hijau. Smoke hijau. Macam mana jalan nampak? Okay, smoke model lain. Siapa ni? Putih. Dia hijau lain tu. Dia hijau berudu. Hijau berudu. Hijau berudu. Ha, aku jalan sampai tu. Aduh, lakor lah. Tu ha, blue. Dah sesat ni, kat mana ni? Ha, tu biru. Dia kat jalan, dia kat heli, pergi kat heli. Habislah, nak turun ni, banyak pokok kelapa. Berat eh. Sini ada landing zone, so as one. Kau buat dah LDR. Siapa Yuan ni? Wondering ke? Yuan ni siapa agaknya? Ha, oh, udah. Seronok benar ya, Yuan. Seronok Wan. Seronok. Seronok Wan. Sebab dapat tembak lah sana. Aduh. Habis ada semua mana tu? Tu. Dah buat semua. Dia orang membazir hati kerajaan ni. Faham. Tahulah ada subsidi. Menteri pertahanan kita ni bagus. Terima kasih Mak Sam. Saya nak cucuk morfin banyak-banyak. Bagi enjoy sikit. Woi, kau orang semua banyak-banyak jalan dah kopi lepas satu. Ya ke? Jap, jap, awe. Tak lebay. Hold, hold lebay. Hold. Sikit je ni. Jangan risau. Dah kopi pula, tengok. Dia dah pening, dia dah pening. Hei, jangan bagi dia pening. Oh my ni. Tangkap pokok kelapa lah. Ah, tepi sikit, tepi sikit, tepi sikit. Kita ada helikopter dua kipas hari ni. Chinook, Chinook. Ah, balik tali, balik tali. Eh, jangan shock ni. Balik tali ya tuan, baru sedap naik pakai tali. Tuan, headset baru ni tuan. Masuk, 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 masuk. Macam mana naik? Masuk, masuk. Pergi kat belakang, kat belakang ni. Kat belakang, kat belakang. Eh? Eh? Belum, belum. Belakang, belakang, paling, belakang. Paling tali. Bagi dia ruang, bagi dia ruang. Tali, tali, tali. Kalau tali macam ni internet? Barang? Okey, barang tu bawa dekat heli. Okey, Mat letak internet kat barang tu, load. Ya, ada masuk. Belakang lepas, masuk belakang. Okay, center barang. Nice, masuk ke belakang. Masuk, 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 masuk. Ina akan jadi orang terakhir untuk masuk ke heli ni. Scroll, scroll masuk. Scroll, scroll masuk. Kenapa tak ada? Chinook, Chinook. Hai, boleh ya? Boleh, scroll. Pergi, scroll. Okay, center, mic in. Dah masuk. Nina last in, all in, go go. Lepas, lepas. All in kan? Ada, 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 dekat machine gun. Go, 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 go. Let's go, let's go, let's go. Oi, jom, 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 jom. LG hot, LG hot. Wow. Yeah.
Janganlah marah. Kenapa? Tepunggah ni. Abang pun patah tengah jalan. Itu. Patah ke patah? Dah terjun patah lah. Terus dia tak dapat. TV minta rawat dia orang ke TV. Pinjam dia orang tu orang besok kerja nak pergi lagi. Sekejap saya rawat eh. Aduh. Tak tolong ke TV rawat lah. Dia perlu rawatan. Kenapa aku situ terbalik tu? Kau ngamuk kot. Eh, Juan kan Juan? Juan boleh komen apa-apa, ada apa-apa ke pun. Juan ada sini, dia tak nak debrief, dia nyorong. Ada apa-apa nak tanya ke, nak belajar ke, nak buat training ke. Santai lah, aku nak briefing pun dah tak tahu nak briefing apa. Nak pergerakan pun memang tak ada pergerakan dah benda. Eh, aku nak save game ni, tapi base hancur macam mana? Tak payah save lah. Seriously, tak payah save. Korang dah berikan 3 spot hijau tu. Penat lawan. Lawan lah tuan. Lawan tu? Kita lawan lah tuan. Esok nanti tuan Naim set up balik lah dia punya base. Oh, base ni? Base hancur. Oh, kalau base boleh lah. Dia akan restart. Dia akan restart. Kalau kita restart, dia akan ni. Gelok balik. Dia balik. Asli boleh.
Lepas oh. Save ni kan, lepas semua dah closing, kau buat restart je. Restart je pakai editor. Okay, assalamualaikum semua, selamat malam. Hai, semua lima orang sampai jalan ya. Okay, malam ni kita sekejap Nina mula-mula bukan Nina lead kan. Tapi Happy Happy nampaknya ada jam tadi. Tak apa Happy, nak sampai ke apa-apa ke? Happy start dulu lah eh. Kalau Happy kata tadi Happy ada sikit confused lah mula-mula sebab Happy dah briefing 4 orang. Happy dah briefing 4 orang kan, lepas tu seorang masuk, seorang masuk, seorang masuk. Lepas tu Happy dah confused lah. Mana satu Happy punya ini, mana satu Happy punya NG. Dia ni. So sebab confused kat situ. Situ satu. Lepas tu bila kat depan tu baru saya tak MG Nest. Happy dengan Last J. Happy dah nampak enemy depan tu. So bila dah nampak kat situ, Happy ingat nak set up lah. Bila nak set up, Happy nampak Happy dengan Last J dah kena shot. Happy dah nampak enemy tu berhari-hari tau. Haa, sekejap tadi, macam dia dah lari, dah trigger apa-apa. Padahal jauh lagi enemy tu. Dia dah start lari-lari macam dia search and kill lah. So, baru nak patah belakang, buat MG Nest, buat 2 MG Nest, dah ada shot datang. Haa, start tu lah, dah. Terbau. Terbau. Lepas tu, Happy cadangkan nak pasang yang lepas buat MG Nest tu, Happy nak flame belah kiri. Naik kat daripada kiri tu, masuk yang push daripada situ, buat firing line. Tapi, tak sempat buat apa, semua pindah situ. Maksud saya. Kemudian saya rasa, saya bagi peluang bertukar tu untuk Nina Lee. Tengok macam mana keadaan. So biar dia pun dapat pengalaman yang sama. So far, Happy rasa Happy je yang pernah bawa. Yang baru ni, Happy tak tahu lah. Abis? Macam mana kena Happy banyak kali tadi tu? Happy tu aku tak tahu. Anggota Sarawak, dia tiba-tiba dia cucuk ke aku. So aku pensan lah. Dia sibuk-sibuk cari AP ni ke siapa lah. Tak tahu lah, aku tak ingat. Aku tak boleh marking lagi yang kereta. Kecuali lebay lah, lebay kita boleh marking lah. Dia superhero. Yang lain dia buat tunggu-tunggu juga si AP kan. Dia nak masuk ke tak nak masuk kan. Tapi dia masuk dalam grup. Pisang. Lagi satu, merak. Kalau kau jalak, tak payah masuk dalam grup je lah. Kita jadi confused lagi ramai tengok. Ya, tadi ingat nak create group kan, tapi malas pula rasa. Sorry, itu kesilapan pada saya. Sebab kita pergerakan kita dah tak tahu dah. Mana tak tahu team ni. Sebelum ni saya create, tapi dia macam masuk lambat kan, join je lah. Ini banyak juga masuk lambat. Aku ingat siapa, kalau pool. Kau masuk dah 8:30-9 jalan je pun. Tak pun. Aku. Tadi pukul 10. Lepas tu tunggu seorang datang sama 11:30. Lepas tu dia apa? Aku hari ni kondisi tak cun lah. Jadi tak main tu. Adik? Kamul? Masuk lambat, aku 12 lebih tadi bawa on. Macam Epi so far, Epi komen senang je, simple je. Yang semalam dengan hari ni adalah enemy yang lebih kurang sama je. So Epi rasa kalau esok punya Epi tak nak masuk untuk nak jadi SL, Epi tak nak. Sebab Epi nak bagi peluang yang lain-lain untuk rasa dulu. Macam mana nak bawa enemy, sebab tu Epi nak tunggu air tadi masuk. Jai bawa dulu. So Epi nak tahu baru Epi boleh tangkap balik pergerakan tu. In-game Epi rasa komen Epi selama Epi main online, Epi tak pernah main enemy macam ni. Epi tak tahu enemy macam mana dia buat ni. Tu je lah komen Epi. Lain tak ada. Dia macam senapan aku, bye. Okay, tak apa. Ada komen apa-apa tak masa dekat map bawah tu? Song Nong. Song Nong punya tempat dia, Epi. Song Nong bawah tu. Alasan pasal map eh. So kita baik, tengok depan bulatan tu, bulatan hijau besar tu. Kan? Kita hari ni, depan. Hari ni aku rasa gameplay banyak jalak lah makan. Kalau tanpa jalak rasa tak boleh nak selesai. Satu enemy macam mana pula daripada sini? Ini adakah jalak-jalak semua dah makan habis kalau enemy daripada sini? Daripada situ? Daripada sini. Tak ada, saya buatkan support dekat tempat arahan kita. Tempat arahan yang saya diberi ni, dapat arahan sini je. Enemy sini semua dah lari siap-siap. Semua. Saya rasa dia orang lari keluar daripada kawasan kot. Dia kumpul. Kalau mungkin kalau kat sini, mungkinlah. Dekat-dekat kan. Tapi yang belah-belah ujung ni? Tak tahu, saya tak buatkan support boleh kat sini. Boleh green tau. Macam mana boleh green? Atas bukit ni kan? Nampak dia ada green? Dua, sebab dia ada dua black ni. Macam mana kat kawasan tu boleh green? Tak pasti lah tuan, sini.
Tak tahulah sama ada tadi yang bermula dengan Aim tadi jelak tak pergi ke situ. Tak tak, saya tak pergi. Ah, sebab permulaannya ini adalah tempat yang awal yang green dulu. Ah, dan saya tak tahu dia punya trigger macam mana dia akan jadi hijau tu buat trigger skipping dia, tapi tak tahu. Tapi daripada saya, mungkin enemy yang ada dekat atas ni, yang bukit 199 ni, dia orang semua turun ke bawah. So dekat sini dah tak ada enemy. Mungkin lah. Possible, possible. Semua dah turun, serang kita. So bila yang mana jaga sektor sana, semua dah mati, dia hijau di situ. Tapi enemy, bagi kalau aku komen pasal enemy, untuk GG memang enemy ni memang sangat GG lah. Memang dia memang nampak, dan AP pun kalau AP nak trigger enemy pada hari ni, AP boleh check up bawah pada 5. AP nampak enemy, lain semua tak nampak. Aduh, serius AP. Tuan, saya nak buat, puan, saya cakap sikit boleh tak? Haa, boleh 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 boleh. Okey, minta maaf lah. Ini daripada Jalak. Minta minta bantuan daripada semua anggota-anggota baru bila kita dah habis mission tu dan kita nak balik, kita set up new LZ. Sebab tadi saya confused. Ada tiga smoke, biru, hijau, putih. Minta tolong. Lepas tu, lepas ni kalau dah nak balik RTV, minta pop-up smoke satu je. Tepat lokasi yang sama. Nak smoke banyak-banyak tak apa. Tapi satu lokasi saja. Sebab saya tengok tadi bersepah ada kat situ. Sebab tu saya turun tu. Tuan Hafiz panggil, eh Jalan nak pergi mana tu? Ha, saya tengok ada smoke putih kat situ kan. Saya tak, oh okey anggota. Sebab kita orang ni datang takkan nampak anggota kat mana. Lagi satu, bila Jalak dah nak sampai tu, minta tolong anggota yang ada berdekatan tu, clearkan area tu. Sebab terlalu bahaya untuk Jalak landing. Bila Jalak landing, korang ada kat bawah kan, terpijak, terpenyek kat bawah tu, tak tanggungjawab. Minta tolong sebab yang Tuan Afi, Nina, Puan Nina, dia memang akan duduk jauh daripada situ. Dia akan menyuruh dulu sebelum Jalak touchdown, baru dia orang keluar. Cuma minta tolong yang tu lah, pada anggota-anggota baru tu, janganlah duduk di bawah, di kawasan untuk Jalak landing. Itu saja. Terima kasih. Balik kepada Puan Nina. Okay, so tim-tim lain semua ada apa-apa nak komen ke apa ke kan. Tadi Ina memang tak sangka lah. Ina gerak dengan lebay dengan siapa dia, Somad eh. Gerak ke arah North tu, ingat nak flank dia orang. Sekali tu kita yang kena flank. Ramai pula tu, bukan sikit. Udah red team pergi ke arah arah South East sana kan. Depa pun down nak kena motor. Kita pun lagi kena flank. So memang tinggal Mamat lah tadi. Sorry, bukan siapa ya. Tadi kat atas AP. Tadi harapkan AP je. AP dengan Abam. Untuk retrieve kita orang. Tu pun dengan bantuan burung. Suara habis hilang dah. Hello? Lama. So begitulah di misi malam ini. So sekian semua. Terima kasih. Malam ini.
Ada. Apa lagi ni? Apa lagi eh? Ada. Okay. Terima kasih viewer semua. Nampaknya team speak tiba-tiba down. So diorang ni semua tak boleh dengar. Diorang pekak. Tak dengar Nina. Nina pun tak dengar diorang. So itu saja buat masa malam ni kan. Okay. So, terima kasih. Tengok Nina punya live stream malam ni di YouTube dan di Facebook. Yuan tu tak habis-habis menari. Okay. Selamat malam semua. Bye-bye. Ada Yuan. Lawa.